Feels like God's been upset all night long. Rain won't stop pouring so much, I just won't dry off. I'm sad. Cause I told you I was so tired. Couldn't do it bloodshed. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang, selamat datang ke dalam Santai Live Stream with Pop Bro. Malam ni kita akan main game yang bertajuk House Flipper. Sekejap. What the fire channel ni? Ni kena pin lah. Lagi saya mau tanya lagi kan, mana link mana link. Aku pin je lah. Satu kerja. Okay. So patutnya malam ni, malam ni part 2 kan. Patutnya malam ni part 2, tapi aku buat part 1 lah. Sebab semalam punya tu dia macam unofficial punya stream. Jadi hari ni kita start dengan apa tu, start dengan part 1 lah. Okay. Boleh ya, boleh ya, boleh ya. Malam ni kita hias-hias rumah sikit. Kita santai-santai dulu. InsyaAllah hujung minggu ni kita horror balik. Hujung minggu ni means esok atau lusa. Okay. Eh, Cikmu, Cikmu ada dengar tak? Dengar cerita game Poppy Playtime nak keluar dah. Aha, chapter. Eh, iya ke chapter 3? Chapter 3 ya? Chapter 3? Sekejap, aku check. Oh, iyalah chapter 3. Jadi kalau keluar kat game, kita akan main lah. Okay, 31 hari bulan 1 kan. Dia tulis itu 30 hari bulan 1. Tapi aku rasa kita boleh main 30. Ya, ada 3. Aku rasa kita boleh main 31. Aku rasa lah. 30 ke 31? Dia tulis 30. Tapi aku rasa 30 hari bulan tu dia release malam. Jadi malam tu aku tak tahu pukul apa. Pukul 10.30 biasanya, atau pukul 9.30 malam. Tapi takutlah kalau aku announce tu tiba-tiba dia anjok pukul 11 dia release kan. Jadi untuk langkah selamat, kita maybe main 31. Okay. Alright. Ui, Malaysia dengan Korea seri. Mantap lah. Inilah dia. Orang kata usaha tidak. Gitu si Semo. Alright. Puyo ramai o. Eh, apa yang ramai? Sekejap. Papa aircon aku rasa panas. Sekejap eh. Cakap man yo. Okay. Shamira, thank you for the super chat. Terima kasih. Thank you. Mau puasa lagi besok. Betul. Puasa lagi. Dengar tu. Shamira ajak tu si Semo. Buat kebaikan. Jadi kita ikutlah. Mana yang elok kita ikut. Okay. Lainlah kalau dia ajak pergi rapat rumah orang. Nur Aina, thank you for the super chat. Eporo, proud of Malaysia today. Seri dengan Korea. Betul. Bukan senang ya. Bukan calang-calang ya Sesemo. Bukan calang-calang. Orang kata lawan kita hari ni, Korea Selatan. Seri tu
Orang kata rezeki lah. Alhamdulillah. Sebelum ni lawan benda tu. Sebelum ni lawan dia. Oh dah apalah. Ain, thank you for the super chat. Ingat saya dok lagi. Ada tukar nama tak? Dah tukar nama Ain. Dia tak ada Ain lain dah. Ain Love. Okay, Ain Love. Oh ni seorang je Ain Love. Oh lain tak ada dah. Thank you for the super chat. Lisa, thank you for the super chat. Terima kasih. Abu Kalak, thank you. Welcome to the stream. Shada, hey Pak Ron. Pak Ron nampak handsome lah malam ni, dok. Aku benarnya bak-bak handsome ke dok handsome ni. Aku dari dulu lagi benarnya dok wahi orang point out. Dok tahu apa. Sebab, yelah, aku tak ambuh timbul rasa insecure ke apa ke aku nak stream macam biasa. So, aku nak set more focus on my content. Okay? Content je, fokus content, jangan fokus aku. Aku ni memang gini je dari dulu sampai sekarang. Okay? Jadi fokus content, okay? Oh ni Hazika, thank you for the super chat. Tapi terima kasih lah ya, terima kasih. Frost dia busuk. Dia handsome tapi dia busuk. Okay? Alright, so jom kita masuk ke dalam game. Dok kira lah. Oh, dok kira marah. Marah aku kabur gitu. Ya Allah. Oi, marah sekarang. Oi, marah weh. Apa marah? Salah ke? Pak Ruh, kenapa tak boleh undi? Sebab apa? Kenapa tak boleh undi? Dia ramai orang royak, tak boleh undi kan, tak boleh vote kan dekat JMW ni. Padahal dia kena log in je. Dia log in pakai email. Faham tak? Dia kena... Aku pun tak agak benar ya. Malah pulak nak mengajar benda ni. Aduh. Mu tahu tak dari bulan berapa? Setmo vote siang ke Setmo? Kena vote Setmo. Syakira Syukri, thank you for the super chat. Pak Ruh tak mandi ke? Busuk sampai sini, busuk. Kalau sapa dekat rumah Setmo tu, maknanya orang yang berdekatan dengan Setmo. Ataupun Setmo sendiri, okay? Lisa, thank you for the super chat. Hari ni birthday saya, wish lah sikit Pak Ruh. Happy birthday Lisa! Ni Lisa Blackpink ke? Nah, to money, happy birthday ni. Nah, to money, happy birthday noni. Oh no, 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 happy, happy, happy birthday, yeah. Happy, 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 happy birthday, yeah. aku wish cara baru, okay. Lia, Alia, thank you. Terima kasih, Yana, thank you for the super chat. Airport Road, first time bagi super chat. Terima kasih. Eh, yeah ke first time? Bapalah ramai sangat ni nawak ke saya ni. Ni bukan first time ni, Yana. Yana banyak kali dah bagi. Dinio pun sama. Ingat-ingat sebutan dia Dinio semalam. Okay. Kenal saya tak? Tak kenal. Awak tu Dinio. Awak memang Dinio dari semalam. Saya takkan panggil Dinio. Kim Rio, thank you for the super chat. Freemon, thank you. Terima kasih. Semoga dimurahkan rezeki. Panjang mic. Aku tukar sebab aku punya mic lama problem. Syamira, thank you for the super chat. Semalam bersih-bersih rumah saya dok bersih. Semalam bersih-bersih rumah saya dok bersih. Bapa, janganlah kabur sini. Apa kabur sini rumah awak dok bersih? Aduh. Alhamdulillah. Baru hari jadi saya 2 bulan lagi. Tak apa. Bawa bersabar. 2 bulan lagi aku ada lagi insya-Allah. Malaysia, thank you for the super chat. Waalaikumsalam. Welcome to the stream. Kekasih, thank you. Frost, saya intern 2019-2021 ni. Bagi nasihat berguna. Cukuplah nasihat pelik daripada CN. CN tu apa? Cartoon Network ke? Bapa pergi minta nasihat dengan Cartoon Network? Mu minta dengan Cartoon Network memanglah dapat nasihat pelik-pelik. Aduh. Mel, aku bagi nasihat sikit lah. Eh, Semut, welcome to the stream. Boxer saya bang, semalam abang cuci tak nak pulangkan ke? Nak cuci gana? Member lepak underground. Hollander bro, thank you for the super chat. Jom futsal, tak cukup seorang ni. Bapa baru ajak? Nana, thank you. Nak cakap Simor, terima kasih. Semoga dimurahkan rezeki. Eh, kejap Frost. Ramah pula bagi super chat ni, kejap eh. Syai, langit dipandang biru warnanya, dipandang oleh seorang gadis-gadis yang comel orangnya. Siapa lagi kalau bukan Syai yang cantik manis. Oh, dia bersajuk pula sini. Terima kasih Syai. Felix Brownie, Pak Ruh tolong bersihkan rumah saya elok-elok macam. Boleh, tak ada lah, insyaAllah. Dan juga Hira Ira, thank you for the super chat, terima kasih. Vote top 5 JMW, Semut masuk. Okay. Next year Semut masuk. Okay. Aku akan make sure Semut masuk. Hana Dulcet, thank you for the super chat. Pak Ruh, next week saya final, doakan saya ya. Buat molek ni. Final tu
anggaplah tu final countdown. Bila final countdown, pasang lagu tu. Sebelum final tu, orang kata sebelum nak menduduki peperiksaan tu, exam tu, malam sebelum tu pasang lagu tu. It's a final countdown. Baru semangat sikit. Jangan pasang lagu galau lah. Nurul Is, thank you. Nasihat kepada Peruh tadi. Okay, dengan Forest tadi. Mana Forest? Dia nak intern 2019-1 ni. Lepas tu pun dia minta lah apa tu nasihat. Okay, aku pernah intern. Intern ni tak ada benda pun. Dia atas nasib masing-masing. Kalau saya mu kena dekat tempat yang banyak kerja, saya mu kena banyak buat kerja. Kalau saya mu kena dekat tempat yang macam duduk saja, tak tahu nak kata untung tak. Dia benarnya tak untung. Kalau saya mu rasa macam intern ni, bila duduk, kena duduk saja, saya mu berasa untung. Tak untung, saya mu tak dapat benda. Intern ni ambil lah peluang, orang kata untuk cari pengalaman. Tahu tak? Kalau saya mu ambil kos IT, saya mu buatlah kerja yang melibatkan IT. Okey, buatlah napa-napa pun, asalkan buat. Berapa bulan intern? 6 bulan kan biasa kan? Kalau 6 bulan intern tu, jangan sehari tu jangan duduk saja, cari kerja. Kalau orang tu macam kita punya majikan tu tak bagi kita kerja, kita minta kerja. Boleh tak nak buat ni? Boleh tak? Jangan duduk saja gini. Jangan duduk saja gitu. Tak ada guna. Okay, tak ada guna. Gunakan masa tu, orang kata dengan baik lah. Jangan buang masa, sebab peluang tu hanya sekali. Okay. Najwa Wawa, thank you for the super chat. Saya tengah study week, tapi Pak Guru dulu baru study. Eh, Panda, welcome to the stream, Panda. Stream. Welcome, welcome. Azahra Mikaela, thank you for the super chat. Thank you so much. Nazatu Aina. Jap. Ramai pula pagi ni. Jap, nak baca sesa boleh? Jap. Naik sesa. Frost. Thank you, Frost. Khairunisa Abdullah. Pak Ruh busuk tak mandi. Khairunisa lagi busuk. And, siapa lagi? Ini siapa ni? Aidan. Hari ni birthday saya genap juga. 7 bulan ayah saya meninggal, first time celebrate tanpa dia. Allah, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Al-Fatihah untuk ayah saya. Oh, ibu saya everyday. Terima kasih banyak-banyak. Salam takziah ni. Sama-sama kita sedekahkan Al-Fatihah kepada arwah ayah dia. Sesemu siang dia. Tak apa. Aku pun pernah alami. Bukan orang kata cakap saja, tapi pernah alami kehilangan someone yang orang yang tercinta, orang yang kita sayang kan. Faham perasaan tu. Okay, salam takziah ni. Harap Aidan dan keluarga tabah ya. Alright. Semoga stream ini dapat menghiburkan hati cikmu yang terluka. Okay. Najwa Wawa, thank you for the super chat. Saya tengah study week, tapi Pak Guru dulu baru study. Mana boleh gitu? Study dulu. Tak ada. Study dulu. No. Study. Debok. Salah. Dok, dia tak mau study. Orang suruh study, tak mau study buat apa? Buat apa yang degil sangat tu? Study lah. Thank you Farisha Safiya Susu Haida, thank you for the super chat. Pak Ru mesti tak kenal saya. Memang po. Nana Ika, thank you Pak Ru. Pokok teru panggil nak. Aku bukan pokok. Panggil molek. Aku Pok Ro. Bang bagi advice berguna for the first time. Aku ni bukan sokmo main-main. Saya mau ingat aku main-main sokmo. Alih kau. Kaki siapa kebek, siapa umur 40 saya mau main-main kaki. Alih. Nana Ika, thank you for the super chat. Wolfie Rage Elucidator, lama tak bagi. Oish. Wafirish, mantap Wafirish. Thank you so much. Thank you. Ainice, thank you. Our moderator memang mantap semuanya. Asak Wiyus, thank you for the super chat. Khairunisa, Pak Uda Berbusuk, thank you. Azri Arifin, anak saya Laila dan Mika suka kat awak. Tolong say hi.
nama Azri Arifin, maknanya awak ayah kepada apa ni, Laila dan Mika. Oi, lawa nama eh. Eh, Laila dan Mika, welcome to the stream. Tengok depan ayah ya aku buat. Welcome to the stream. Malam ni kita hias rumah. Encik Azri Arifin, jangan marah saya kalau saya hias rumah ni baharang bang. Okay, jangan marah saya. Saya baru nak belajar. Dia, thank you. Bang nak masak sup ketam bahan utama dia, itik kan? Kita bagi lalu. Ay, nice, thank you. Nah, Pak Roh ni duit buat baiki rumah. RM9.90. Boleh tak dah? Terima kasih ni. Semoga dimurahkan rezeki. Daniel, thank you. Sunio, thank you. Terima kasih. Nana Ika, thank you. Para kucing comel. Okay, jom lah kita masuk game. Jom. Cakap banyak ni. Bila nak siap eh? Okay. Pong rom, cempan, shinkin, yang mantum. Haa, mari dah komen gitu. Yelum, dah masuk lah ni. Dia masuk lah ni, nak bungkam shanting dulu. Kita bukan shanting dulu, kita buka shang dulu ni. Ini okay, ni mantap. Izzati Nurul, hai Pak Roh busu. You all yang busu, bukan saya sebenarnya. Saya di fitnah. Hyper, thank you for the super chat. Pak Roh harap-harap kali ni tak ada masalah pintu lagi. Doakan yang terbaik untuk aku hari ni. Sekejap. Sabar ya. Pesan dia kuat sangat. Aku nak kurang sikit boleh? 0.5 boleh? 0.5 lu? 0.5 ke 0.7? Pak Rom, okim tam nim. Okim jem. Jomlah kita masyum. Kita buang-buang rumah mesin kem. Kita hiang-hiang rumah. Kita buang kerja mesin kem. Untuk cari rezeki. Ya, dari Nium. Terima kasih. Lani, hai Pak Roh, kitanya baru ada duit nak bagi super chat. Jangan gitu. Kalau saya mau ada duit untuk orang kata cukup-cukup makan ke, untuk buat-buat beli cukup deh ke, janganlah bagi saya mau simpan duit tu untuk masa depan, for your future. Terima kasih ya. Semoga dimurahkan rezeki, dilimpahkan rezeki yang melimpah ruah. Siapa yang bagi super chat ni, terima kasih banyak-banyak support stream ni. Ingat eh, super chat tu bukannya pasaan. Kalau saya nak support aku untuk aku improve on the next stream, on next content, bolehlah bagi ya. Nasrans, thank you. Asap Wih, thank you. Comel dah rumah aku. Comel dah rumah aku saya semua. Tiba-tiba kan. Tiba-tiba ngamuk. Ni letak aku, aku letak luar. Kenapa aku letak luar? Why? Sebab apa aku letak laptop ni luar? Sebab utamanya adalah bila kita buka je pintu ni, Masya Allah, inilah dia. Ada kucing bah, ada kucing. Tapi ni je lah, dok gerak. Ada kucing. Ada kucing. Ada Maxwell. Ada Maxwell. Tengok bunyi lagu dia. Piu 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 piu. Sejuklah pulak. Tiba-tiba sejuk. Okey. Ilang dah katil besar tu. Aku rasa katil besar tu amat menyerabutkan aku punya mata sesama. Jadi aku buang. Aku remove. Tak cakap banyak. Aku remove serta-merta. Remove. Aku block dia dari friend list. Jadinya tak ada dah katil tu. Yang adanya satu tong cat ni. Dan juga aku tukar dia punya tile. Lihatlah tile jamban kita. Amat-amat orang kata dok sakit mata. Dan enak mata memandang lah. Dia punya design dia hitam putih. Dia macam apa tu, catur punya bot tu. Okay. Dan kucing Maxwell ni kita buang jauh sikit. Tak luar. Biar gini. Tak dapat pintu gini lah. Mu jangan kaca aku nak renovate rumah. Bahasa kucing. Tak situ. Okay. Right. Aku tambuh masuk pergi perabot. Sebab aku nak masuk perabot dengan Syekh Mu hari ni. Tengok. Mu tahu tak betapa aku ingatnya ke Syekh Mu ni. Jadi aku tambuh masuk pergi perabot. Time off stream. Aku nak masuk
rabuk dengan set mu. Okey, jadi set mu boleh suggest juga KG apa yang perlu dimasukkan. Alright. Tengok sekarang ni aku unlock apa tu, tukul. Aku unlock tukul. Mana tukul? Eh, tak ada tukul. Huh? Aku rasa aku unlock dah tukul. Tak safe ke? Okey, jomlah. Kita tak boleh nak pasang lagi ni wallpaper semua benda ni sebabnya kita dah unlock game mission tu. Jadi jom kita buat mission biasa dulu. Untuk first job kita, kita cari dulu additional walls. Ni aku buat dah sikit, tapi aku mikir baik aku buat dengan segmo kan. Jadi aku restart balik lah. Aku buat sikit je, macam separuh jalan je. Jom kita restart balik. Alright, siang kucing tu kena buang. Mana ada, dia duduk luar. Tu kucing outdoor. Ada kucing jenis yang indoor. Kucing aku ni jenis yang outdoor sikit. Kubur ada tak bang? Kubur? Letak sebelah rumah, baru ingat mati. Nanti kita letak kubur Frost lagi. Sebab Frost tu kena intern, takut jadi benda-benda kan. Tak intern tu takut kena smackdown ke, kita tak tahu. Jadi kita buatlah siap-siap lagi. Gini. Sekejap. Okay. Sekarang ni kita kena buat, kalau tak silap aku, kita kena pecah. Pecah dinding. Oh ni, music dia healing sangat ni. Kejap. Dengar tak music dia? Dengar lah. Music dia tak perlu kuat pun kau rasa. Kau nak kuat kok. Sekejap kuat lah. Kayak sunyi pula. Sekejap kuat sikit. Kau sampai lapang. Okay. Apple New City, you tani. Thank you for the super chat. Pomrom seham kem. Seham je. InsyaAllah. InsyaAllah sehat. Kubur saya sebelah kubur Pok Roya. Nanti boleh share jawapan. Hai. Mau ingat benda ni? Mau ingat Minecraft? Sekejap. Oh, kita kena pecah ni. Sekejap. Tengok. Malam kita main mob aku. Upgrade dah pun tahu tak? Mob aku lepas tu apa lagi? Sekejap, tekam dia. Ni ya. Demolition. Terpecah. Bismillah. Pecah belaka lah. Kita pecah belaka dulu. Settle pecah dulu. Ni rumah orang ni, bukan rumah aku ni. Kijung Suo. Jisung Woka, thank you for the super chat. Welcome to the stream. Terima kasih. Kita pecah dulu, kita pecah dulu. Kepak gitu. Gitu. Kita guna teknik macam buat kek tapak kuda. Kita katok-katok gitu. Ni teknik kek tapak kuda kalau tak dapat beli. Kalau tak dapat beli. Ustaz kek tapak kuda tengok ni ustaz. Sebab saya tak dapat beli ni dari tahun lepas lagi. Jadi ni lah teknik dia. Gitu ustaz. Gitu. Nur Alisha, thank you for the super chat. Terima kasih. Thank you. Semoga dimurahkan rezeki, dilimpahkan rezeki yang melimpah ruah. Terima kasih. Amin. Iman, thank you Iman. Thank you. Welcome to the stream semua. Ramai pula nak tengok aku yang rumah hari ni. Buat apa dah? Esok cuti ke? Bukan cuti. Esok sekolah kan Saimu. Pok Ro mengamuk siap pecah dinding orang. Bukan, ni job akulah. Job aku kena pecah dinding. Tengok tu. Pecah tu. Gitu. Okay, settle. Okay, sekarang ni aku nak jual. Okay, jual ni. Hot ni boleh jual. Semalam aku nak jual, Saimu tak bagi. Saimu kata, jahatlah Pok Ro ni, apa jual barang orang. Tapi kali ni aku ditugaskan untuk jual barang. Shadow Buster, thank you. Kenapa Pok Ro pukul dinding tu? Kesian dia kena pukul. Dia ibarat macam sate ni. Memang ibarat macam sate. Apa gigi kipas sate tu? Sate tu tu pun dok panas pun. Honey, thank you for the super chat. Dah cuti panjang? Ya, betul. Saya cuti sebab saya set saya SPM. Set SPM cuti. Molek sangat dah tu. Esok ada stream lagi ya. Siapa-siapa yang masuk ni esok ada stream lagi. Lusa insya-Allah ada. Jap. Kita gili-gili santai dengan horror. Okey. Sedap tidur tu. Apa ni dua ekor ni? Pelik ni dua ekor ni. Lain macam ni. Build the walls. Macam mana aku nak build the walls? Ini ni. Aku kena buat benda-benda ni. Aku tak baca ni. Aku kena buat ni kan. Sekejap. Aku rasa aku kena buat dinding.
build walls. Gini. Ini ke? Pok U memang selega. Lah, selega pulak. Pok U nanti repost ke? Kalau saya mau like, aku insyaAllah repost. Haa, gitulah. Saya cuti sebab awak cuti. Esok game apa? Esok horror kot. InsyaAllah horror. There's not enough room. Haja Hassan, welcome to the street, Haja. Thank you, Haja. Penyu terbang sokmolah Haja ni. Terbang-terbang tinggi-tinggi gimana Haja weh. Thank you. Waalaikumsalam. Happy streaming, welcome to the stream. Eh, dia nak 15 lah. Cukup ke? Aku nak partition kan ni. Penyu fly. Haja Hassan memang penyu fly. Banyak kali dah dia fly. Dia dah ajuk segmo. Dia fly so kan? Kan dia tu? Bina dinding guna niat. Yes, kita guna niat segmo. Ya, dia 15. Okay, 9. Okay, 10. Oh, buat seterik je lah. Oh, buat seterik je lah. So, cakap banyak. Oh, ni boleh upgrade. The build wall is already painted. Can build 3 walls at once. 50. Oh ni lah. Ni okey kot. Eh, kan dia nak build 3 tu. How? Alah, aku kena scam. Tak boleh pun. Tak boleh lah. Hello Poro. Hello, welcome to the stream. Kita santai-santai je hari ni. Kita hias rumah orang. Okay, buy object bed grill. Kita kena beli bed grill. Mana bed grill? Tas bed grill, this one. Aku nak tak mana. Oh, ni master bedroom. Master. Ni bilik anak dia. Ni bilik anak dia. Okay, ni bilik anak dia. Kita pusing-pusing sikit. Tak sini. Walaupun rasa macam tak kena, tapi tak dulu. Sekarang ni kita kena letak katil dia. Katil dia nak letak mana lah. Letak sini lah. Kita alih dulu benda ni. Hak ni aku rasa molek. Kita pusing tak sini lah. Hai Pokro. Hai, welcome to the stream. Tadi dah pecahkan kenapa build balik. Sebab tadi dia gini tadi. Dia tutup gini je kan. Ruang dia kecil. So sekarang ni dia nak asingkan bilik mak ayah dia dengan bilik anak dia. Faham tak? Sebab anak dia degil sekarang. Anak dia nakal. Mu tahu tak? Suka kacau ayah dia main ML. Jadi sekarang ni ayah dia berotok. Memberontak. Dia suruhlah aku pasang wall ni. Anak kacau sokmo. Ayah tengah main rank. Memang kenalah jawabnya. Jadi pengajaran dia kat sini. Janganlah kacau ayah sokmo main ML, okay? Dok molek arah ke katil ke pitu. Dok molek arah ke katil ke pitu. Oh, dah OLED ke? Oh, kena gitu juga. Aduh. Tapi ni tema orang putih ni, tak apalah. Kalau gitu, dah lihat arah. Dah aku nak arah ke mana? Oh, maybe aku boleh buat gini kot jap. Gini. Itu boleh susun gini jap. Jap. Okay, kot ni. Alright, kot ni. Okay. Kita susun jap ni. Walaupun rasa macam doktor susung, tapi kita letak dulu atas ni. Petak-petak ni arah nak busuk ni. Kek gigi kita goreng dia. Yamada, thank you for the super chat. Thank you for the super chat, Pak. Mananya hilang. Okay. Alright. Corok dia kita ambil kali hijau. Kali hijau gitu hijau kok. Corok sikit. Corok gitu sikit. Ni. Oh. Aku rasa anak dia suka penyu. Jadi kita ambil warna hijau lah. Warna hijau dengan gini okey, gini. Gini okey. Tak payah cat ke dinding tu, tak tahu. Rasa macam kena. Awak brightness tu terang sangat pun. Brightness apa? Brightness game ni. Dok, dia sebab kita buka tab. Comel. Okey. No. Why no? Okey, kita try. Okay. Ni okay. Poro, sebenarnya anak dia tu kita orang. Oh,
Cikmu ke anak dia? Oh, letak ilah tengah ni. Apa gay eh? Settle. Ada lah. Complete the job. Settle. Tak ini boleh? Rasa macam tak kena tapi. Ya, pergi lah. Oh, aku malah lah nak alim ni. Warna biru baru. Ramai anak dia. 5.3k. Betul. Welcome to the stream. Anak-anak. Encik apa ni nama dia tadi? Aku dah ingat dah. Oh, aku kena repair electrical. Living room. Where is living room? Living room kat mana? Sini ya? Oh, ni. Sekejap, kena buka ni sekejap. Sleep or roll? Sleep. Apa sleep tu? Sleep. Thank you for the super chat. Semoga dimurahkan rezeki. Oh, je sengitkan katil muat tak? Muat je tak? Sekejap, nak terah ke? Kalau nak terah boleh. Sekejap, bagi aku terah dulu. Bagi aku masuk wire-wire dulu. Kan natuk eh. Owner rumah marah aku lagi. Eh, mana gini? Eh! Oh, bakar dah aku. Eh, benda gini? Rosak dah ni. Ya Allah, bak ke? Oh. Cikmu! Apa ni? Rosak dah weh. Ah, boleh. Okay, sorry. Kebabun rumah. Ah, sorry. Rosak lah dia. Salah sikit. Apa dia zoom gitu lah. Aduh, buat takut aku je weh. Suruh tuan rumah buat. Dah habis tu macam mana aku nak dapat gaji? Kalau owner rumah nak buat, tak ada pula aku mari sini. Sekejap. Apa lagi aku kena buat? Living room with kitchenette. Living room kitchenette. Sini lah. Eh, siap ada ni? Bukan sini ke? Oh, ada dua kat mana? Ada dua. Lagi satu kat mana? Cari Zaimo. Lagi dua. Kita buat dosa. Lagi tinggal satu lah. Sini ada tak? Ni tak ada. Ni tak ada. Bedroom tak ada. Tutup. Lagi satu. Mesti ada celah-celah ni. Where are you? Kita kena cari electrical outlet. Where are you? Menyuruh. Oh ni. Ni apa betul. Area singkir. Tapi peti ais betul-betul. Ni tau. Zap. Eh, mana gitu? Oh, okey. Okey, masuk. Oh, ni bau betul. Tadi dia masuk wire belaka tadi. Patut masuk skru, masuk skru. Patutlah bak tadi. Ha, ni bau betul step dia. Okey, masuk itu. Oh, gitu skru. Masuk pap gitu. Nanti skru tengah ni. Settle. Okay, dapatlah 3,000. Dah. Eh, benda ni. Huyo. Weh, ni macam basement game horror ni. Aku cawah. Takut owner rumah ni bela. Seram juga aku. Balik. Okay, dah. Ah, sebelum dan selepas. Dak yo cak. Owner rumah suruh dak yo cak. Okay. Settle. Nampak tak? Walah. Ui, lawa lah. Tak sangka lah khidmat aku ni ramai orang nak guna. Tahu tak? Ha, dari semalam dia orang cari aku. Orang ada call aku. Macam Pak Ruh, mana Pak Ruh? Mari rumah Pak Ruh. Mari repair rumah hamba ni. Ha, jadi hari ni aku terpaksa lah buat kerja part time gini. Eh, Najwa Wawa, thank you. Kena karang Pak Ruh nanti. Kena dah pun tadi. Pak Ruh busyum, mah busyum, semua busyum. Ha, tengok Isha. Nak tahu tu. By the way, tu bukan office ke? Bukan rumah. Oi! Rumah kan tu? Ni baru office. Ni office. Ni bukan rumah. Ni office. Office petok nama dia. Mu tengok. Nampak tak? Aku tinggal kat tangga ni. Aku nak tunjuk bahawasanya aku ni kerja keras. Off stream. Ngecak mu tahu tak? Tapi ambil masa 2 minit eh padahal. Aku bukan ada masa ingat. Tu aku ngecak. Lepas tu pun aku tutup. Gitulah. Jadi sekarang ni kita complete first patch DLC job. Macam mana nak complete first patch DLC job? Dia royak. Oh, tak boleh lagi. Okay. Oh ni. Nak ke? Nak buat ke Zaimo? Nak buat ke ni? Wow. Buat ni ya. Ni untuk apa ni?
Ni untuk House Flipper Pets DLC. Try. Apa ni? Stow Away Tenant. Alice Fimba always wanted to see the world. After graduating from the university, she decided to satisfy her wanderlust. 3 years later, while on a remote trail, she found a hungry and sick bunny. He eventually became her travel mate. Alice has bought her first house recently. She wants to move in with Jasper the bunny as soon as possible. Settling down will be something new for both of them. Okay, kita accept. Jom kita accept. First job kita, DLC binatang. Oh, dia nak hidup bersama-sama dengan arnab busuk dia. Okay, buat je nanti dapat adopt doggy. Oh ya ke? Dapat gonggong ke? Tapi aku nak koceng. Alah, kena gonggong juga ke? I have sailed the oceans, climbed Mount Kilimanjaro and driven a dog sled in Alaska. But house renovation is not really my thing. Ah! I've heard you can do wonders. And I want my home to be one. Yeah, that's right me. Right now, it's in a worse state than Machu Picchu. Machu it should Picchu, be something more than just my base camp. A place I can work from, live in, rest, and have fun. Okay. Cozy and welcoming. A proper home for me and my bunny. Yeah. I want him to boleh, be boleh. Happy here too. Mm. Let's go out with the old and in with the new. Ah, kalau dengar pot room, tak ada benda mustahil. Kalau nak happy, nak rasa tenang, ni designer, interior designer. Bismillahirrahmanirrahim. Kaki kanan. Assalamualaikum. Eh, patutnya beri salam dulu kan. Pak, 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 pak. Assalamualaikum. Sepoh kali ni. Ni rumah ke benda ni? Ada kuansu sini ni. Apa ada kuansu sini? Kuansu situ. Ni bulu benda pula ni. Oh, okey okey, batas. Ni bulu batas ni. Kita dispose. Ni office lah. Oh, office. Okey, tak apa. Office pun office lah. Okey. Office pun aku boleh ubah jadi rumah. Apatah lagi rumah. Aku boleh ubah sebagai boleh jadi sekolah, boleh jadi benda macam-macam sesama. Saya nak suruh aku ubah jadi benda. Boleh belaka. Jom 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 jom. Oh oh oh. Kan aku balik kan? Dok. Biasa balik. Eh, sepoh ni. Dok wahai aku lalang ini. Buang. Busuk ni. Ramai-ramai macam ni. Chom. Eh, Kak Yu, welcome to the stream. ni Kak Yu kecil. Aduh. Kak Yu, Kak Yu. Alright. Wish. Ni ada susu tupoh ni. Adulah. Mak nak ikut tak payah dung. Aduh, sama bila tu. Dung tu. Orang kata dekat ni, dekat TikTok. Sekmu kena masuk live dia. Sekmu kena request. Sekmu kena bagi rose. Okey. Barulah dia buat dung. Sekmu salah orang. Huh? Apa ni? Apa ni? Apa? Apa ni? Apa ni? What is this? Wow! Ni bukan tahi haiwan ni, ni bukan tahi binatang ni, ni tahi manusia ni. Kau legending ni. Aku dari jauh lagi boleh perasan, aku scan betul-betul tadi, aku rasa ni tahi manusia. Siapa berok sini ni? Ini berat ni. Mu berok ke? Bukan aku, mu fitnah aku ke? Aku ingat zirafah ni berok. Basi, awak muka tak tahu, awak muka selenga gitu. Awak muka si yang 2% je. Dia berok weh. Lihat. Belum. Okay. Boleh. Aku ukur dah.
aku boleh imagine orang ni. Aku nak iah rumah ni dengan tahik gini. Tahik ni kita sipang. Kita bersihlah kali. Okay. Sebelum tu kita kemah-kemah dulu. Hak mana ada. Okay. Kita bersih-bersih dulu. Okay, bersih-bersih. Ni air kecing siapa ni. Ish, busuk. Ni susun balik ni. Susun balik. Okay. Ni boleh tu. Eh, buanglah. Eh, tak yalah. Biarlah tinggal gitu lah. Dia estetik. Okay. Kenapalah sekali. Eh, sebab ni bahan rare. Mu tahu tak? Ni benda rare, mu tahu tak? Hak ada dalam game ni. Aku tak pernah nampak lagi. Eh, tepuk kaki siapa pulak ni? Wish, ada bewok ke naik atas ni? Wish, dia tepuk kaki weh. Pelak ni. Mu dalam ni. Mu siapa? Weh, ada gonggong weh. Is that you gonggong? OMG! Gana mu craft tu, seriously? Topi tu. There's a dog in my house? Oh, ada anjing. I can't keep him for Jasper's safety sake. Aduh, dah aku kena. But my good friend may figure something out. Oh, ada gonggong weh. I'll tell him to get in touch with you. Ya Allah, gonggong oyen. Gonggong kacuk oyen ni. Okay lah, okay lah, whatever. Oi, Morgan! Siapa Morgan? It's Morgan. It looks like this puppy needs a new home. Ah, terang-terang lagi. Dia memang memerlukan rumah sekarang ni. Hey! Aku nak adopt ke? Aku nak bela ke? Nak adopt ke? Aku nak kucing. Aku tak mahu anjing. Tak payah adopt lah, tak payah. Nak adopt ke? Hah? Lagi dia besuk lagi, dia kekoh aku lagi gana? Lagi dia rap je kat bahu aku. Rap kat bahu aku. Gimana? Adopt Pak Bro. Adopt. Aish, taik dia. Oh, tadi taik dia. Dia macam panik ke? Tak boleh kan? Aish, aku rasa better kita biar dulu. Nanti dia makan Pak Bro. Betul? Dia makan aku lagi. Tak sah lah. Tak sah. Tak apa Pak Bro. Yang kena. Aku kena. Okay. Aku rasa better kita bagi dekat Morgan. Ya, kalau dapatnya lebih okey baru kita ambil. Sekarang ni aku dah ambil lagi ni. Sekarang ni aku nak buat kerja aku ya rumah, jadi aku. It's all right. Pets are a huge responsibility. I'll take care of him for now. Nah, okey. Tak apa, bagi Morgan dulu. If you will ever want a companion or any tips, check Morgan's pet care. Ah, Morgan pet care. Okey, boleh. Nice, okey, boleh, tak ada hal. Kita bagi Morgan dulu lah. Kita bagi Morgan dulu. Kita busy ni. Kita nak kemah-kemah rumah takkan nak kena jaga anjing pula. Tak boleh hadir. Sabar dulu. Tengok. Sebab anak anjing ni. Mau tengok tapak kaki. Dia memang comel. Ni apa ni? Apa benda terapung ni? Bunnies are very lively animals and need a lot of space to have fun. Oh, the best option is a free roam room. But sometimes they will be safer in a close one, especially when we have other animals at home or a secure stairs. Okay, sekarang ni bunny enclosure ataupun free roam room. Hok sesuai sekali free roam. Dia bebas. Tapi nak bagi dia selamat, bunny enclosure lah. Ada gate, ada walls. Mana se? Lisa, thank you gifting the membership. Terima kasih. Shu Tantik, thank you. Ming Sung, thank you. Terima kasih juga kepada Aina Humaira. Thank you. Pak Ru, doakan saya dapat baby boy dan suggestkan satu nama. Uish. Insya-Allah. Suggestkan satu nama eh. Baby boy, satu nama. Payuh. Mukhairi. Random gila tiba-tiba Mukhairi. Oh, kan nak bagi nama biasa ya. Mesti dia nak nama yang extravagant. Nama dia nama lelaki. Samsul. Dok Oleh kot Samsul. Samsul dok Oleh. Alif boleh Alif. Tapi mesti je tambah. Tega aku. Tak. Gua aja. Lepas tu pun free room. Lepas tu pun bunny enclosure. Aku ambil bunny enclosure boleh. Okay. Bagi nama dia Pok Ru. Tak boleh. Mamak Pok Ru pulak. Pok Ru ni bukan nama ni.
Pok Ruh bukan nama. Pok Ruh panggilan. Nama aku ni Kamarudin. Bani enclosure. Aku ambil ni lah. Free room. Room kita ambil ni. Okay, jom. Let's go. Kita ke rumah. Aku rasa ni ambil masa lama je. Oh! Ni start dengan game horror ke apa ni? Tiba-tiba ada darah ni. Tak sabar darah anjing tu. Jom. Okay, kemah-kemah dulu. Sikit-sikit kemah-kemah dulu. New skill point kita. Kita pun cleaning 25. Kita buat ni. Sisam dek. Sebab aku kadang-kadang tak perasan kan. Ni. Macam kotor-kotor ni. Celah-celah ni. Ni kena bersih ni. Oh, ni dispose ke? Oh, mu berok. Basa burung-burung ni. Aku tembok juga kayak gini. Oh, dia berok bergegu. Lepas tu dia terbang tinggal aku gitu je. Basa ni. Oh. Kurang hajar burung-burung zaman sekarang ni. Nasib kot aku ada mod seberguna ni. Payuh pulak nak tangga tu. Oh, panjang taik dia. Tengok. Bukan main di tembok sini. Tengok, di tembok sini sangali sini. Serak. Dia macam pak. Dia sebo situ. Ish. Boleh main aku dengan buru-buru zaman sekarang. Dah settle dah sini. Remove trash. Dah settle lagi. Okay. Oh, ni. Ni buang lah. Ni clean window sikit. Okay. Ni buang. Pull and switch ni. Okay. Hilang dah sangat lebar. Oh, Spiderman. Oh, ada lagi. Ya. Okay, aku rasa. Oh, lagi sikit ni. Ni sikit lagi. Okay, ni ada darah sikit ni. Dia ni beli rumah gana ni weh. Apa tu? Macam seram je rumah dia ni. Biar betul. Dah lah tak ada orang sekeliling tu. Rumah dia sutil je sini weh. Ada sebuah je. Weh. Uyuh, boleh panjat. Rama-rama. Boleh panjat weh. Uyuh. Oh, ni seram ni. Tak ada orang ni keliling ni. Wah, tu ada pokok besar gitu. Cik Siti wah ya, tengok atas tu. Apa. Rumah dia bukan rumah aku. Kelapu lu. Tak ada lapu. Now you can change the stair in some house. To do that, aim at them with the set object tools. It's easy. Kata dia easy. Lisa, thank you tadi. Avenue, thank you. Rejoining Saimo Amir, terima kasih. Seram. Tak ada notice. Ada notice Saimo tadi. Aku announce tadi. Maybe tak masuk. Lambat masuk kok. Biasa tu. Apa yang dia fikir masa beli rumah ni? Dia fikir dia nak duduk dengan arnak dia je aku rasa. Dia tak fikir panjang. Kalau aku fikir panjang. Situ ada Encik Poch ke? Situ ada Encik Siti ke? Oh, yang tengok lah. Dengan air kecingnya merata ni. Ni buang. Oh, ni boleh susung susu ni. Oh, kat gitu susung. Ni. Oh, yoi. Bakul rumah orang. Nyalakan. Aduh, gua aja. Ni tersusun sikit. Mana buruk enggak design dia? Memang gini eh? Tu kotor. Memang design dia. Ni buat apa jatuh eh? Shh, tak boleh lah. Sengit lah. Kena buat straight. Okay. Ni kena center. Ni kena center. Ish, apa ni sepo kali ni? Aduh, ni center. Center ni? Straight dah. Dok ni. Jap. Kanan sikit. Gini. Okay. Mantap semua. Amalan Pikachu kan? Oh, dia buat amalan Pikachu sini selok ah weh. Kalau tak silap aku boleh zoom. Tekan dia zoom ah. Jap. Aku tahu Saimo tengah makan sekarang ni. Siapa jap. Rotate item, rotate book. Zoom. Mana zoom ah? Move. Decrease moving speed. Start moving. Tak ada pula. Mana interact. Cleaner movement. Mouse sensitivity used to it. Apa? Cik baik saya dah settle makan. Allah, dah sekarang.
Aduh, baru nak zoom. Kalau tak boleh zoom, kita terpaksa ginilah. Ini penemuan kan. Jadi kita pun ambil kita punya tablet, ambil kamera. Lepas tu pun kita pun kecekak ambil gambar. Alright, kita check gallery. Tengok, comel tak? Okay, comel Zekmo. Tengok ni. Ni rumah aku sebelum kita renovate kat gigi. Lepas tu tahi sutih. Kenangan ni, kenangan. Kenangan, okay tak apa. Jom. Buang kita je lah. Tak apa, hak ujung tu kita sipang. Okay. Alright, ada ni ada sapu sikit sini. Ada kotoran-kotoran sikit. Lepas tu depan ni ada sikit. Weh, kejut aku. Udah. Ni. Tapi ni besar lain macam weh. Ni besar kan, tak ada kecil je. Pijak sikit. Okay. Sini sikit. What is this? Jap. Aku scan. Tinit. RM5.50. Siapa nak beli? Boleh bag. Cepat. Bida. Open bid. Starting harga RM5.50. Siapa? Start. Dah apa. Kita sipang. Sipang je. Mana kau kecil? Kau banyak. Dia kau mengembang. Dia mengembangkan paksinya. Apa ni? What is this? Wow, fly higher. Wow, macam roti canai dah jadinya. Ayo. Dah. Now that's not a happy little accident. The floor is your canvas. Wah, tengok aku dapat achievement sebab aku lak taik. Very exclusive punya achievement. Mana? Mana lagi? Sini ada kotoran sikit. Depan ni. Ke sini. Kat mana? Oh, dah settle. Sini sikit. Okay. Lepas tu bahagian atas ni bahagian luar. Luar ada sikit. Aish. Tinggal tu. Atas inilah. Kat mana? Ikat ke? Apa ikat? Dekat bahagian sini. Dia royak. Oh ni. Terang weh. Lepas tu sini sikit. Okay dah. Settle. Meja tu pokok kotor. Meja tu settle dah. Celah dinding pokok. Okay, settle dah tu. Okay, bahagian luar ni kita buang sikit sapu dia. Weh. Satisfying tau duk. Rama-rama terbang bebas di udara tanpa ada alangan. Aman damai. Ish, tahit. Very rare lah that tahit. I think kita kena letak dekat ni lah. Letak dekat museum. Ni fosil ni, fosil. Tahit dinosaur abad ke 50 dulu. Ni apa ni? Ni bulum dia ni. Okay, ni ada benda. Remove trash. Lagi 88%. Lagi sikit lagi. Ni boleh pick up sekejap. Aku check bilik ke bilik sekejap. Dalam ni tak ada. Ni. Lawa bilik dia weh. Rumput tak potong ke? Boleh. Kena potong kek-kek aku rasa. Tu bahagian luar. Kita settle bahagian dalam dulu. Kita check bahagian dalam dulu. Keluar jump scare. Takut Zekmo. Don't worry. Ni game santai je. Tak ada jump scare Zekmo. Jangan takut. Jangan khawatir. Mana siapa lagi kat luar kot? Sekejap. Jom. Ni kena bersih juga ni. Ni tepuk kaki anjing ni. Okay. Tu cari siapa. Cari siapa sikit. Ni apa benda ni? It's not available yet. Boleh potong pokok. Kalau pokok tu besar sangat boleh potong sesama. Picok. Bersih. Emerald Dovercourt. Remove weeds. Weeds pun kena remove.
Aduh, kalau Zekmo nampak siapa royak aku ni, takut terlepas. Poro jerit tadi dah cukup jump scare. Tak tahu tu. Okay, jom. Let's go. Bersihkan ni. Eh, rama-rama ni duk terbang tempat tula dia tadi. Okay, remove weeds 92%. Lagi sikit. Cari weeds. Ni ada sikit. Sak. Okay, 7. Lagi 2. Tu, hujung tu. Lagi 2. Uish. Kacau lah. 1. Okay, settle. Kena beli Amera Dog Dove Coat. Lisa, thank you sebab tu jamban bersih tumpuh merata. Betul juga kan. Ha, jadi rating jambang ni kita bagi 5.5. Tapi di luar jambang, oh kejut aku, ingat ada tahi dia, ada. Tak ada tahi dah ni. Okay, settle. Alright. Tahi tak ada dah dalam rumah. Tak so geli-geli dah. Tak ada tahi dah. Saya semua tak ada dah. Kenapa macam tu? Tak ada dah. Okay, aku nak beli ni. Apa ni? Benda ni. Dia nak benda ni. Ni Amerido Dover Chot. Nak colour benda. Kita buat colour cerah sikit. Colour-colour cerah sikit. Kita nak colour gini. Alright. Kali hitam. Macam ada bijak kali hitam. Aku rasa kali tadi comel. Kali gini comel. Dia kena kali-kali game ni. Buat bijak. Tajuk game kat title betul. Pak beli rumah baru ke? Betul. Dok. Kita rumah asal je bakal. Bukan rumah, office. Gini okey tak? Gini okey tak? Coklat lawa lah. Coklat. Aku rasa coklat lawa kot sebenarnya. Metal warna gold. Details. Ada details ke kat mana? Oh, details kat bahagian atas. Details kita buat colour golden. Golden? Golden apple. Golden. Oleh dia mari macam deja vu. Bosonya benda ni. Nak tak mana ni? Rin, thank you Jesse Mami. Thank you, terima kasih. Untuk benda ni. Sekejap. Tak sini ya. Okay. Dia suruh letak dekat garden. Lawa kali tu Pak Wu. Trauma tu, ya, PTSD. Aku rasa macam pernah dengar Golden Apple. Rasa masa tu tengah macam tak tahu. Untuk Arnab kot. Untuk Arnab. Tak tahu. Tak sabar untuk Arnab weh. Gun ni Arnab nak panjat ni. Arnab nak panjat gun ni. Ni untuk burung ni kuasa ni. Sebab owner rumah dia macam dia suka tu kan. Okay. Sell object. Kosh. Arai. Benda ni. Memo wooden coffee table. Wooden coffee table ni. Ni apa ni nama dia. How to check. Ni ke? Jual lah. Betul. Kosh. Ni jual. 2. Okay. Clean dirt dining room. Lagi 1%. Weh, lagi 1%. Weh, kat mana? Kat tikat ke? Buka belakang. Dah. Dah tikat. Atas belum bersih. Atas belum eh. Okay. Atas dah lah. Ni kena buy object. Sliding door robin. Clean dirt. Oh, ni sikit je. Okay. Ada lagi apa punya? Kat mana? Kat tikap. Oh, ni sikit. Ni. Lagi. Ada lagi. Ni tak boleh buka ni. Oh, ni kena bersih ni. Tak payah. Dalam map aku tak ada dah. Tapi dia tulis itu ada lagi. Maybe dekat luar-luar ni kot. Oh, ni balkoni. Balkoni tak payah. Mana lagi eh? Oh, tu. Ujung ni. Oh, tak tahu kot weh. Mesti ada yang celah-celah ni. Dinding butter sebelah pintu kat bawah. Dinding butter dekat sebelah pintu.
dekat basement. Basementnya tadi dekat area. Ui lawa eh. Oh, Netflix. Netflix celup. Wow, thanks for being with us. Okay, okay, okay. Kita buka ni lah. Netflix, Netflix. Oh, eh lawa weh. Benarnya kalau buka lapu. Jadi kita kena buka lapu belakang dulu. Alright. Lapu belakang dulu. Barulah lawa. Ni bilik benda ni eh. Tak tahu ni bilik benda. Tapi aku bersih lah. Bersih-bersih dulu. Sebab ada 1% lagi ni. Tiny room. Dekat mana? Dekat map tak ada ni. Dekat tikat kot. Ada apa? Kotor-kotoran. Nampak estetik. Buka lampu baru nampak tempat kotor. Salahnya tak nampak ni. Saya mau nampak ke? Sekejap, kita cari sikit. Makna ladder left corner. Sekejap, kita kena beli ni loh. Oh, kita kena ganti sofa ni. Dia nak sofa gini. Okay, oh, ni letak sini. Oh, bapak besar. Weh, betul-betul upgrade member ni. Weh, modal besar ni. Oh, baru sedap tengok Netflix. Okay, lepas tu dia nak jello coffee table. Oh, ni colour gini kot aku. Colour-colour gelap sikit. Dia kena colour-colour. Colour ni okey kot. Colour ni. Legs dia. Legs dia. Dah okey lah colour ni lah. Colour ni. Ni okey lah. Ke gini. Dia sama. Sama wujud kot. Details dia. Details dia. Details colour gelap sikit ada. Okey. Colour gini okey kot. Dinding corak butter tu kotor. Dinding corak butter eh. Okey okey, nanti aku tengok. Ni okey, ni okey eh. Bang, kuansu kotor bang. Oh, kuansu kotor. Okey, jap gege aku check. Hey, thank you Balkis Asyari, Siti Husna, Rain join membership, rejoining. Terima kasih. Oh. Wow. Wow, amazing. Jap. Boleh ni. Come ni. Kuansu kotor. Kuansu ni. Kuansu, kuansu. Oh lah, kuansu kotor lah. Ni. Ha, kuansu kotor. Ya Allah, kuansu. Hey. Joget pelik. Kuansu ke joget pelik. Lepas tu kin pampas grass. Kin pampas grass. Apa tu kim pampas? Oh, benda ni. Ni mau letak tengah gitu. Ha, memang mengganggu aja jawab. Aku rasa memang kena letak tengah gini. Ha. Wah. Wah, ni sambil tengok sambil bersing aku rasa ni. Oh, tak tahulah. Walak air mata kot kalau tengok cerita sedih-sedih. Okey, ni settle, pergi tingkat atas pula. Oh, atas ni banyak kerja ni. Sliding door robin, dia nak. Tak banyak benda ni. Sliding door. Oh, kalitang kah? Oh ni. Oh, kena letak sliding door sini. Okay okay okay. Okay, sliding door ni aku rasa Allah tak nampak pula. Kena color merah. Okay. Ah, dia kena color gini. Sekejap. Okay okay okay. Try. Wah. Ui lawa weh. Uyo. Oh, kemah. Oh, cantik. Oh, cantik. Ui, semak. Ui, semak. Ui. Ui, baru nampak lawa. Ni kalau office aku ni bukan main buruk lagi. Tapi rumah orang. Yelah, kita utamakan customer dulu. Ui, ada ni. And a firefly. A firefly. Ni firefly ke benda ni? Macam tak hidung terbang je ni. Bulat pelik. Cantik eh. Ui, dia malam lawa. Malam lawa. Tapi kalau siang udah sikit. Ui. Jom. Masuk mula. Okay, dekat bahagian bawah settle belaka dah. Kita settle bahagian atas dulu. Lepas tu pun. Okay, ni. Betsy Bunny House. Okay. Oh, ni nak colour benda ni eh.
Ni aku rasa colour terang jugalah. Sebab rumah pun colour terang. Jadi oh, ini macam okey dah ni. Colour ni apa? Oh, colour tu. Colour merah kot. Colour merah. Dia tak boleh lebih-lebih kan? Kalau lebih-lebih, siapa nak layang? Okay, ni okey kot. Kamu yang gini saya mu. Kamu yang? Warna krim. Warna gini. Eh, salah. Sekejap. Kena buat gini. Sekejap. Mana tadi? Gini okey. Gini. Ni buat kemah kot. Nak warna terang je. Okey ni. Comel. Oh, okey cantik. Comel. Kelik kelak-kelik baru. Kelak-kelik tu. Ni comel eh. Aku rasa okey eh. Okey. Udo. Aku rasa comel dah. Okey ni. Okey. Kau tak kena colour benda. Colour gini pun comel benarnya. Dia simple. Lagi better daripada apa tu. Ya, yeah, warna bahar gambang masuk. Oh, ni pun okey. Ni pun okey aku rasa. Tapi better ambil tadi lah. Ambil ni lah. Okay. Comel dah. Bekas makan tu tukar putih. Oh, okey ni. Alright. Settle kan. Oleh dah. Okay. Oh, ni letak dekat bahagian... Bahagian mana eh? Bahagian sini lah. Letak ni. Nah, dia kan free room. Okay. Ui, comel weh. Boleh bayang dah Arnak tu duduk lagi. Eh. Dia duduk seller sini makan nasi. Ui, boleh bayang. Ui, siap ada katil boh. Baru perasan. Ui, ada katil. Canggih. Okay. Ni kanan left corner. Aduh, ni nak corok benda pulak ni. Aku lemah buat corok-corok. Sekejap, aku tengok sofa bawah sekejap. Color benda ni. Benda color cream. So, kena buat tema color cream. Makan nasi eh. Untuk... thank you eh. Syai gifting ni membership. Semoga dimurahkan rezeki. Thank you share rezeki dengan set-set penyu. Rock. Comel ada katil kan. Sekejap. Ni kena beli ni. Allah dah nampak salahnya ni. Ni kala-kala gini kena. White leather ni white. Kala cream. Legs dia kala hitam. Base dia kala hitam lah. Bukan kala cukup lah. Kala hitam. Rebang ke tu? Ni rebang Arnab. Okay, ni nak iah kan ni. Ni kena... Aduh, aku lemah sikit bak ni. Tapi tak apa, kita letak sini. Tempat rehat eh. Dia kan nak rest sambil tu kan. Letak sini sekejap. Okay ko. Coffee table. Tak payah pilih colour eh. Gloria Dark Stuff Puff. Oh, ni kena pilih. Oh, ni kena colour cerah juga ni. Colour brown okey. Brown pilu colour cream. Tapi sama dengan dinding pula lah. Letak tengah macam eh. Letak tengah ke? Oh, nak letak tengah. Eh, tali. Nak letak tengah. Ngadap kat mana ni? Ngadap kat ni? Sini. Tak kena. Nak letak tengah. Gini. Nak tak gini? Kena ke? Kena tak depan sikit? Comel dah tadi. Okey. Comel dah. Aku rasa comel dah dia. Dia molek semoleknya duduk kat Arnak lah. Sebab dia suka main Arnak. Tempat atas ni, dia secantik owner idea. Ush. Launuk ni dia jarang-jarang dia puji gitu. Dia ingat kita nak puji balik. Lisa, thank you. Pak Rul nak gerak dah ni. Jumpa next live stream. Terima kasih. Jangan lupa masuk esok eh. Esok insyaAllah ada live stream esok. Okay. Nah, aku rasa gini kemas sikit. Dia puji diri dia lah. Eh, dah iya.
Jangan kabur ke dia. Takpelah, biarlah dia fikir orang puji dia. Dok. Dia biar, orang kata biar dia nampak dia puji diri sendiri. Tapi kita buat macam dia puji kita. Kalau dok kita lagi dia sohu ke belah dia. Dia memang style gitu. Oh, nanti kan tengok sorang-sorang je. Apa tu? Nanti tengok sorang-sorang je. Sorang je duduk dalam ni. Oh, dok, dia sekarang ni memang duduk sorang pun. Dia duduk dengan Arnab dia. Hai Boro, kita baru masuk tengok bola tadi. Eh, bola baru habis ke? Enggak habis lama dah ke? Ni nak berapa? Nak dua ke? Ya, aku beli belaka lah. Tak setu se, sening se. Macam pelik je weh. Oh, tak luar ni se. Wak-wak rehat luar ni. Tapi lagi pelik lah. Ha, ya, bahan dia ujang ni. Bucu ni se. Oh, dia macam lepas berlari penat-penat. Oh, rehat sini. Lepas tu berlari pulak. Lepas tu rehat sini. Oh, logik lah ni lah. Logik saya semua. Meja kopi tu macam cantik duduk tepi sofa. Macam cantik duduk tepi sofa. Gini. Nak gini eh? Nak gini? Sure ke? Okay ke gini? Tapi macam okay kok. Letak gini. Lepas tu letak pasu bunga lagi yuk. Nampak pelik. Macam uduh. Lah! Oh, tak ada confident sangat. Aduh. CN, Cartoon Network. Tengah. Aku rasa memang letak tengah. Nampak kosong tengah tu. Letak tengah. Ni okey sikit yuk. Ah, tak apa. Awak lu. Kita beli belaka lu. Lepas tu kita susung. Okay, kita beli belaka dulu. Betul, budak ID menangis tengok aku main ni. Ya, siapa suruh budak ID nak beli game ni? Ya. Drawer dah ya. Ni colour gini dah. Apa? Hitam atas eh? Oh, colour cerah. Hitam ke? Cermin ke atas? Ni nak arm dia ni? Ni mau letak sini aku rasa. Letak sini lah. Tak apa, letak dulu lah. Beli dulu. Oh, ada ni. Office chair. Okay, office chair dia colour gini. Okay ni. Metal dia colour. Warna-warna cerah sikit. Warna gold. Gold dok molek gold. Gold ke? Gold macam dok molek gold. Colour hitam. Lagi dok molek lah. Tapi owner dia puang tau. Owner dia puang kita. Sekejap. Apa bunyi macam karung ni? Tak cantik. Oh, sudah saya mau kata tak cantik. Aku nak benda ni. Sekejap. Tak kena lah gol. Kan? Tak kena gol kan? Kita kena ambil colour. Sekejap. Colour-colour gini ke okey lah. Tak pun colour ni. Colour pink. Putih lawa pak uruh. Putih. Putih gini. Nak semua putih ke? Ke colour gini? Ni okey. Putih baru estetik. Kena ke putih? Kalau putih semua kena putih kan? Meja pun kena putih patutnya. Putih jadi estetik. Putih lah better. Putih. Nak putih semua. Ni putih gini. Tapi ni besi dia kena hitam lah. Ni putih lah. Warna ikut meja lah. Warna ikut meja. Sekejap. Bagi aku tengok. Meja dia colour gini. Ni aku tak tahu buat apa atas ni tak boleh tukar warna. Sebab dia tukar. Dia macam cermin ke atas ni kan. So kena warna gitu. Alah, tak nampak ni. Bug aja ni. Tak tahu apa ni. Sekejap eh. Mana telefon aku? Dah belakang pun punya. buat pink. Brown pun. Brown. Sekejap. Aku nak setup ni sekejap. Tak tahu apa bunyi. Bunyi something. It's very very noisy. Ada sikit. Putih or hitam? Putih or hitam?
Kita buat color putih lah. Color putih. Aku rasa putih is better. Putih. Nampak macam buruk. Kalau gini nampak macam buruk kok. Hitam putih pun okey. Sekejap aku try gini sekejap. Tak kena. Dia kena putih. Dia kena putih kok. Eh, sama je. Sekejap, bug ke? Tapi macam tak masuk lah. Mana putih itu? Dia kena ada krim-krim sikit. Ya Allah, bug dia dah elit lah. Dia apa dah apok ni? Dia kena color putih. Ini macam mana? Macam tak masuk dia. Buat elah lu. Dia suruh tukar pink. Krim lah. Putih hitam pun. Ini macam tak masuk ni. Tak masuk. It's a big no-no. Kita buat ni lu. Okay. Sekejap. Ni apa benda ni? Oleski chest of drawers. Sekejap. Bunny. Okay, bunny ni kena beli. Ni penting. Bunny ni kena letak atas ni. Seramlah pula letak sini. Sekejap. Bunny letak atas ni. Oh, tak boleh letak atas sofa. Letak atas ni ya. Maknanya. Letak sini. Yang dia ngadap kita. Haa, gitu. Lepas tu kita beli ni tripod table lamp. Camellia Hostem ceiling lamp. Oh ni, ni lampu. Warna putih. Rose gold. Sekejap. Sini ke? Dia center. Betul-betul center. Sekejap. Oh, belok lah. Okay. Kelapu. Bismillah. Ah, sutil je ke lapu kena beli. Dua kan. Lagi satu. Sini. Okay. Ah, jomel dah. Tengok lawa kan tu. Ah, dia start lawa dah sikit-sikit. Okay ni, okay ni. Alah rumah orang. Rumah aku kat gi barulah. Kita hias comel kan. Cantik molek. Okay, lepas ni kita pergi hias rumah. Sekarang ni aku nak unlock ni je. Mission ni je. Oleski chest of drawer. Ni pasang je lah. Gana-gana aku rasa okay kot. Ni apa ni? Cherry? Cherry lady. What's your own emotion? Let me move. Buatlah kali ni mu. Shhh, tak kena lah. Sekejap, nak tengok drawer kat bawah sekejap boleh? Nak kita tengok sekejap. Color-color cream je semuanya. Color-color gaining. Maknanya, oh ni color orange. Macam kuning-kuning pun okey juga. Ni buruk eh. Kayu ke ni tapi tak apalah. Matching meja. Meja kalau gitu. Jadi kita pun kena buat kalau gitu juga. Eh, mana dia? Sekejap eh. AC installation. Pasang aircon. Aku nak pasang mana? Pasang sini. Sini boleh aircon. Tak jauh sangat ke? Pasang. Uyu, boleh pasang aircon weh. Your budget will run out soon. Eh, aku buat benda. Tak ada budget dah aku. Boleh. Pasang aircon. Wah. Bapak detail. Aku seronok pula buat gini weh. Tengok, zap. Seronok buat benda ni. Ada ke orang pasang AC dekat pintu masuk? Sebab orang nak letak dia punya apa tu? Kipas kat luar.
Tenang sikit, dekat sikit. Aircon ke heater? Ni aircon ni kalau tak silap aku. Kalau heater ada aksa gitu. Oi, oi. Oh, pula. Ah, gitu. Ah, gitu. Pula. Okey. Gitu tu. Ah, okey saya. Okey ni ya. Ya. Bro dapat bro. Eh, bajet aku. Berapa bajet aku kurang? Buat benda. Tak ada bajet dah ni. Boleh kot, boleh kot. Kita pun habis, kita pun habis. Aduh, dok kena ni kursi ni. Alah hai bang. Janji anak dia sejuk tak panas kan? Oh tu penting. Duit tak ada. Dok, masalahnya bajet. Bajet owner bagi tak banyak. Income kita 4,000 dah sekarang ni. Gaji kita 4,000. Tapi bajet ni tak menepati ni. Eh, tak apalah, tak apalah. Boleh ni sikit lagi ni. Aku rasa boleh perhabis ni. Kita beli dulu. Ni kala-kala kala-kala gini sikit lah. Kala-kala meja dia. Meja kala benda. Meja kala gitu. So kena kala-kala gitu. Oh, kala-kala gini. Okay ni. Metal dia kala, kala putih. Kala cream ke white steel. Okay. Ha. Ni letak dekat, letak sini lah. Letak sini. Nah, okay. Alright. Eh, thank you Lightzaf. Thank you. Jangan saya mami. Siapa hok baru join stream, welcome to the stream. Siapa nak live, kita jumpa nanti ya, next stream ya. Benda ni dari tadi ke aku duk fikir ni. Macam mana ni? Ni colour cream. Tapi duk kena. Aku tahu. Aku tahu. Sekejap. Let me try. Aish. Guna colour ni. Colour-colour green ni boleh. Colour putih. Lepas tu pun. Dia bukan putih sangat pun. Dia colour-colour green ni. Boleh kok. InsyaAllah boleh. InsyaAllah. Boleh tu. Alah. Owner rumah duk kaisar sangat. Ha, boleh tu kan? Boleh tu. Ha, sikit je ni. Sekejap, sekejap. Betul sikit. Okey tu. Tak teruk sangat. Okey ni. Ni aku rasa okey dah colour dia ni. Dia molek colour putih kot ni. Ke colour gini? Colour gini okey kot. Dia antara dua ni. Putih atau ni? Aku rasa ni kot. Ni okey. Eh, ni ada. Oh, kang, kang. Ni untuk sini ke? Ada kau letak tahniah? Letak sini ke? Kau letak tahniah biasa? Biasa kau letak tahniah kan? Ni ada dah lapu. Aku rasa terang letak tahniah. Okay kot. Ni pasu color ni. Ni tak boleh letak atas ni. Sebab tak muat. Tak boleh letak kat atas ni. Jadi kena letak sini. Sekejap. Letak sini ke? Okay lah, nampak hidup sikit lah. Atas almari lampu tu. Tepi pintu. Tepi pintu ni. Tak okay letak situ. Okay lah. Bagi ada oksigen. Atas sini. Atas sini. Gitu. Okey ya. Eh? Letak luar. Oh, luar dah molek. Dia hok ni indoor punya, aku rasa indoor punya plan ni. Okey ya. Eh? Okey dah tu. Pokok tu perlulah cahaya. Kalau letak sini. Ini bunga hidup, pokok ni ni, pokok palsu ni, pokok fake ni aku rasa ni. Ni apa ni? White Ogrodoruk. Ogrodor. Okey, okey, okey. Kita ambil colour. Colour hitam. Uish, benda gitu. Oh, ni comel. Ni, ni, ni.
Ni kena letak area. Wish. Mana ni? Letak sini ke? Kena tak sini? Kena beli small lock. Beli small lah. Tak small kena. Sini. Gini yuk. Kena tak sini? Comel kok. Tak sini yuk. Arnak pun perlu kat kapet juga. Beanbag. Tak kat beanbag. Gini. Letak tengah-tengah lantai boleh bersila. Kat sofa di comel tak? Ah, aku rasa comel belaka lah. Aduh, payahlah. Nak iah rumah ni memang aku lemah lah. Kalau letak sini comel kot. Tengok. Tapi dia Wamo kena letak dekat area. Letak kat sofa tu settle dah. Oh ni Wamo ni aku rasa kena letak sini kot. Macam tak kena tapi tak kat luar. Lagilah tak kena weh. Depan tangga. Oh, muak macam kapet ni. Kapet lak kaki terus saya mau. Nak ke depan tangga? Comel ke depan tangga gini? Macam tak. Macam buat lah kaki. Kapet kat luar. Tengok lah. Tu lah, duduk center lah. Tengok eh. Duduk berapa. Oh, dia boleh gitu. Okay. Tak sesuai. Letak kat tengah. Tempat membawa. Kalau letak sini. Okay kok. Okay kok. Macam ah, nak tengok pemandangan kat luar. Lak kaki dulu. Zang. Ah, biasa kan luar ni kan kotor. Tadi ada macam burung berok-berok. Lepas tu kita nak masuk dalam rumah. Mesti nak lak kaki kan. Sak. Lak kaki. Settle. Okay, jom. Alright, aku rasa settle belaka dah. Jom. Kita complete the job. 4,000. 4,000. Okay lah, 4,000 not bad. Tengok sebelum. Wah, selepas. Wah. Oh, ni bersih je. Okay, luar. Wah. Okay ke tu? Saving files to portfolio. Okay. Lawa. Smart. Okay, sekarang ni kita nak adjust kita punya office blok. Haa, duk cara ke rumah orang, office orang semua ni. Kita fokus ke office kita pula. Lulu, thank you. Pak U nak mini love. Thank you. Atira, thank you. Jasa Mami, terima kasih. Okay. Wah, duit banyak ni. 47,000. Duit banyak. Amat suat. Okay. Jangan lupa like di stream. Gagi aku repost eh. Untuk stream ni aku repost. Office sendiri sepa. Biasalah tu. Kita bukan ada modal nak iya. Oh, tadi bajet ni. Bajet apa tu? Bajet owner. Oh, cats. Wish, boleh take care? Boleh take care? Kena. Nak kucing ni? British. Uyo. British short hair. Uyo, comel kok. Turkish Angora. Wah, comelnya. Mata dia. Lain sebelah. Lagi. Wah, red doll. Aku wai kucing ni jap. Aku cuk. Oh yeah. Ada oh yeah. Lagi. Laju sikit. Wah, Scottish Fold. Comel linga je. Linga je comel. Penyu City Yutani. Thank you. Gifting the membership. Terima kasih. Thank you. Oh yeah. Tapi kecil. Oh ni comel kok. Eh comel lah ke baka-baka dia. Payuh nak pilih. Sekejap. Aduh. Ada 23 ekor.
Oh, kucing Siam. Kucing Bengal. Oyin lapuk ku. Oyin ke? Beli yang tembam. Oh, ini pun comel weh. Geramnya aku tengok. Comelnya. Aduh, ni apa ni? Oh, Europe punya kucing. Aduh, nak jap. Aku pilih red doll. Aku nak red doll, kucing red doll. Kucing Oyin. Nak beli dua ekor boleh? Nak dua ekor. Nak red doll seekor, nak Oyin seekor. Weh, ni comel belaka masalahnya ni. Sekejap, aku ambil tu seekor tadi. Okay, aku ambil tadi dia. Ada dia. Kucing ni, red doll ni. Comel weh. Ui, comel weh ni. Ui, nampak lah bulu dia tu. Lebak weh. This cuties love to the very end. Tengok personality dia. This cat ada definition of chill. Dia chill. Even the craziest owner will not disturb their peace. Crazy. Aku crazy ke? They are strong but also delicate. While relaxing, they remind of a limp rag doll. This cuties love to the very end. Tutorial lu? Apa ni? Pets and job. Take a job. Pets panel. Traits. Kena jaga ni. Oh, dia tolong kita. Dia tolong. Dia playing. Lepas tu dia feeding. Aish. Dia sleep. Binatang boleh sleep. Bath time. Mandi. Going potty. Berok ngata. Okay, kucing dia berok dalam ni. Anjing dia kekeng gitu je bahasa. Pet hotel. Okay, faham. Kalau kita busy, sekejap kita check benda lain. Bunnies, arnak. Oh, arnak ada tiga baka. Kacukan penyu, thank you. Rejoining saya mami, terima kasih. Thank you. Ekor apa dah? Sekejap. 12 baru. Rodents. Comelnya. Guinea pig. Hamster. Kecil je. Iku. Skip. Hamster. Comel weh. Rat. Skip. Guinea pig. Comelnya kali-kali dia. Oh, berapa kali ni comel. Iku tadi aku skip. Tapi kali ni comel. Kalau putih. Red ties. Iguana. Iguana pun comel kok. Kalau letak atas sofa ni bijak ni. Sepupu aku. Aku ada sepupu. Ada turtle. Godzilla pun ada. Turtle lagi. Turtlean. Burung pun ada. Macam-macam burung ada. Burung apa tu man? Burung murai. Burung apa tu? Oh. Uish. Weh. Weh, apa colour dia macam wider je ni. Aku tak boleh. DSD. Ada fish. Tengok sikit. Fish benda dia. Goldfish. Guppy. Comel juga ikan. Siapa? Ni bukan ke hot bully SpongeBob? Angelfish. Daniel. Emo burung tu. Betul saya. Oi. Bapa angelfish kali gini. Danio. Kecilnya. Discuss. Kucing pula. Ikan ni dia suka discuss ya saya ni. Tengok nama dia. Just take a look at this fish. He like to discuss. Goldfish. Discuss lagi. Benda tula je snacks. Ular pemakan telur. Bahaya. Tak boleh kena dia. Spider pun ada. Cats. Red doll tu. Ni
Disebabkan dia tembam, dia nampak comel, dia nampak orang kata gebu-gebas. Jadi saya bagi nama dia Endut. Okay. Ah, dapat lalu on the spot. Mari terbang bawah. Gila pala. Endut. Oh, mantap Endut. Endut dengan member pun. Oh. You are my friends now. Du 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 du. You are my friends now. Kenapa Endut? Apa? Endut comel apa? Duduk sini Endut. Comel je, ya Allah. Interact lu. Pat, Pat. Oh, comelnya. So cute. Play with mouse. Mouse. Okay, okay, okay. Kejar, kejar, kejar. Dia kejar. Aku ingat ke dia tak kejar? Maknanya kucing aku ni lasok lah jenis dia. Oh, oh, oh. Dah. Sikit sudah lah. Syukur. Bekeh, bekeh, bekeh. Feather root. Ambil. Oh, mana boleh. Sini. Sini. Mana boleh. Busuk. Duduk dah tu. Mana. Boleh. Tak boleh keluar. Jom. Masuk. Sini. Okay, dah sikit sudah. Okay. Takat gambar first mulu. Jangan lari, jangan gerok lah. Ya Allah, tunjuk punggung pulak. Kucing tina ni kau sini. Zap. Oh, dia posing. Oish, mantap lah kucing aku ni. Endut is the best lah. Okay. Endut makan dia, Endut. dia makan dia. Aku, dia makan dia. Aduh. Okay. First kali hot penting. Kita kena beli makanan dia. Makanan is the best. Makanan lo. Makanan. Makanan dia. Mana bahagian pet? Ni. Metal double cat bowl. Bag dia. Uish, tempat tidur dia. Dia miau kat aku. Memiau kat aku. Okay, jap. Naik ikan. Ha. Bunyi crunchy. Tu dia makan. Miau. Endut, what is that Endut? Endut. Baru first day. Endut, not like this. Endut, baru makan seketul Endut. Baru makan seketul memberok dah Endut. Apa ni? Betul lah. Luaran memang cantik, tapi dalaman dia tak ada siapa yang tahu. Wak muka tak salah je posing. Busuk. Lek lah megang bawah situ. Aku ambil amamu. Ngetahikmu. Memang aku repok dekat tu. Balap oleh kucing-kucing sedunia. Bahasa berok dekat rumah orang. Kenapa tak toncak pun? Tak gegih ke ni? Tak apa. Nasib comel. Jom. Endut, come here. Come here. Tengok dia. Lamat lah rupanya. Tak apa. Jom. Kita beli Endut punya tempat dulu. Sebab Endut memerlukan tempat yang kata tak boleh stress lah kan. Dia memerlukan tempat yang sangat-sangat selesa. Washing tub. Mandi. Sekejap aku cari ya. Nampak sesuai dengan dia. Jangan punya tu. Minosa Cat 3. Uish, comelnya ya Allah. Comelnya.
Okay, so kita beli ni dulu. Dulu automatic cat food feeder. Okay, color dia mesti lah color-color yang vibrant. 40 aku rasa warna putih je sesuai dengan benda ni. Tak tahu apa, warna putih, warna putih. Okay, kita beli dulu. Okay, mudut sini eh. Oh, nak makan, ambil ni. Okay, ambil tu. Okay, ni makan namung. Situ pun little box, little box lagi, little box. Kita beli ni dulu. Kita beli dua. Okay. Okay, gini. Tak dua gini. Haa, nampak tak? Makan, makan. Okay, little box dia, tempat berok dia. Aku rasa tempat berok sesuai sekali adalah color yang ini. Ini paling sesuai lah setakat ni. Color pink yuk. Color pink cok. Ah, comel molek color pink. Weh, comel weh. Comel, comel, comel. Jadi, jadi, jadi color pink ni. Door, door dia color, okay, aku rasa color gini. Tapi ornament dia color hitam. Okay, omel. Color putih. Okay lah gini. Okay lah. Comel lah. Comel lah. Gurgle lah. Gurgle. Warna pink lah. Warna pink. Comel lah ni lah. Dia jantan. Betina ke jantan? Sekejap aku check. Ah, tak ada. Jantan ke tina ke? Baka dia tu sesuai dengan warna gini. Sekejap. Check lu. Dia jantan ke betina? Oh, boleh, boleh ajar nama dia. Boleh ajar nama. Betina lah. Ya, betina. Tak, bukan, bukan. Sekejap, sekejap. Sebab aku nampak komen, dia suruh letak hijau. Mana sesuai letak hijau weh? Ha. Nak tak hijau ke nak letak ni? Ha? Nak letak hijau ke nak letak pink? Ha, cover, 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 cover. Nak tak hijau ke nak letak pink? Ha, biar je lah. Kucing-kucing zaman sekarang ni tak memilih color dah. Dia hak penting. Okay, pink ni melambangkan keberanian sebenarnya. Ya, aku search, what is the pink, color pink meaning? What is color pink means? Meaning. Kita check, kita check. Okay. Abayak, abayak, abayak. Abayak eh. Sekejap. Kat sini dia tulis love. Okay, maksud dia love, comfort, warm. Maknanya tanda dia selesa dengan kita. Jadi fungsi dia yang penting. Kalau dok tahi dia ni, dokkanlah nak letak sini. Okay, apa? Dok cukup seekor, kita beli lagi. Bela lagi. Beli lagi. Aku nak lagi. Aku nak lagi pet. Mana pet? We need more pet. Aku kabur nak 2 ekor dia kan. Aku perlukan 2 ekor kucing. Okay, 2 ekor kucing. Aku nak oyen seekor lagi. Oyen kena dia. Oyen, oyen, oyen. Orange tabby. Oh ni eh, comel eh. Comel ni eh. Ni yang ni. Oh, comel eh. Besar seekor, dak seekor. Beli hok kecil seekor. Oyen, oyen penting, oyen. Oyen, oyen. Oyen, yeah. Comel oyen, yeah. Ah, you got a new friend, endut. Dapat dah. Duduk sini. Okay. Mu jangan berok ngata dua ekor ni. Duduk diam situ. Ya. Yeah. Oh, ni sebab memandangkan benda ni dah hidup, kita buang dia, kita jual dia. Sell. Ya. Yeah. Jantan gak oyen. Oh, aduh, jantan gak. Mu jangan kabur mu jantan. Oh, dia jantan. Jantan belaka mana tina tak ada ni. Abo jap. Hamster, hamster, hamster. Ha! Aku fokus ke benda ni je ini. Ui, mahalnya. Tapi comel.
Aku nak tengok hamster duduk dah ni. Comel weh, sakur dia. Mana muak weh. Ya, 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 ya. Boleh pilih ke? Tak boleh pilih, dia random kan? Sekejap, kau check ya. Dia random kan binatang? Boleh pilih ke? Kau boleh pilih aku jual. Sekejap, sekejap. Oh, dia tulis situ. Sekejap. Oh, dia boleh pilih tapi masalahnya... Oh, ni! Ni Tina! Hey! Jual balik boleh? Jual balik. Jomennya dia, jomennya. Pakcik kau sabar jak, sabar jak. Kena nak jual mu ni. Move. Mesti. Tak boleh jual. Tak boleh jual pula. Padang tu lah. Tak boleh jual kan dia ni. Tak boleh jual. Tak boleh jual. Tak boleh jual. Jatang belaka. Aduh. Nak Tina weh. Aduh. Aish. Nak Tina. Duduk perasan lah dia. Pet hotel ke? Okay, okay. Sabar sekejap. Sabar sekejap. Guna mesin jual tu. Oh lah. Aim at item. Nak beli Tino. Zekmu 3 ekor pa. Aku 2 ekor pun. Aku rasa sakit kepala dah ni. Ikan pulak 3 ekor. Sabar sekejap. Apa ni? House flipper. How to sell pet. Selling pet. You can always put in your tent. You don't want to do it. Or don't take the tent with you, boss. Ah. Okay. hello. Morgan nak jaga. Oh, Morgan nak jaga. Saya mau Morgan nak jaga. Alhamdulillah, Morgan baik hati dengan Morgan. Morgan nak jaga kucing kita. Jadinya, okay, Oyeng. Find a new home. Yes. Oh, okay, okay. Yeah, this one I think. Oyen. Do Oyen. Do 2.0. Oyen. Oyeng tapi dia Gen Z sikit nama dia. Oyeng Gen Z sikit. Okay. Jadi Oyengs. Okay. Ah! Yeah. Dok. Mana ada jahat. Salah beli. Tak apa. Mana adalah Morgan tu. Dia lagi bersyukur weh. Mu ingat Oyeng nak duduk ke dengan tempat gini weh kecil gini. Oyeng zaman sekarang dia demand tinggi. Aku akan cari kucing-kucing yang boleh hidup susah senang dengan aku. Okay. Tengok ni. Okay, sekarang ni. Alright. Dapat 2 ekor dah. 2 ekor dah. Start eh. Okay. So aku akan beli ni. Siapa setuju beli sako hamster? Siapa setuju? Aku beli. Okay. Nak tengok dah hamster duk gali-gali lubang dalam ni. Ni. Comel ni kalau letak hamster ni. Turtle. Nak letak turtle ke? Kalau turtle macam mana? Aquarium tak? Turtle aquarium. Kalau turtle kena letak dalam aquarium yang air cetek. Muat ke? Oh muat. Nak bubuh kucing dalam kandang hamster ke bang? Bukan, nak letak hamster dalam ni. Aku nak tengok. Nak tengok macam mana dia hidup. Ha. Tapi sementara tu kita ada 2 ekor dah dekat apa ni tempat ni. Apa kata kita hias dulu kita punya kawasan ni kan untuk hari ni. At least ada progress lah. At least ada progress. Okay. Sekarang aku 12:30. Okay, jom. Okay, let's go. Okay. Wahai kucing-kucingku, you all berpanas sekejap je. Wahai kucing-kucingku, sini. Kucing-kucing. Sini kejap kucing-kucing. Sini kucing-kucing. Hei, kena. Hei. Mana move? Mana kucing aku? Mana kucing aku eh? Aku suruh dia move je, bukan suruh dia lari. Oh, ada luar, ada luar. Okay, sini, sini. Move. Bukan situ.
bukan situ, ujung tu, ujung tu. Follow me, follow me. Follow me. Okay, sini, sini, sini. Sini, come, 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 come. Sini, sini, follow me, follow me. Okay, jom, jom, jom. Sini, sini, come, come, come. Follow, follow, follow. Okay. Okay, kucing-kucing ni. Mu jangan masuk ni, jangan masuk ni. Duduk luar lu, duduk luar lu. Meh. Biar dia kena, apa tu, dia kena kenal erti apa itu rumput. Kamu berdua ni ingat, baba kamu pesan ni, mainlah sikit dengan ni kucing-kucing dekat luar ni. Jangan nak belagak sangat demand duduk dalam rumah dengan ekornya. Biarlah kita ni rasa berpanas-panasan sikit dekat luar. Orang dekat luar sana tu lagi susah, tahu tak? Bukan senang. Ni kamu berdua hari-hari baba beli apa tu, Whiskers. Whiskers pula nak hot premium. Hey, apa nak jadi ni? Dah, duduk sini. Settle. Jom, jom, jom. Tertinggal dia sini jap. Stay. Okay, you stay kat sini kejap je. Ayah, mu nak main apa-apa, main lah. Oh, Whiskers boycott. Oh, Whiskers boycott. Royal Canin. Whiskers boycott Royal Canin. Hey. Oh, select, select kamu dua. Select. Oh, bagi side-eye. Bagi side-eye. Panda dah learning. Baru sehari bagi side-eye dah. Apa ni? Dah. Buat lari makanan. Berani dia bagi side-eye. Lari-lari bagi side-eye. Kau hajur. Apa ni? Kita kena hajur sikit ni. Kucing-kucing zaman sekarang. Aku royak dah. Dia memang level-level Gen Z sikit. Dia memang jenis yang memberontak sikit. Oh, dia bagi side-eye kat aku. Aish. Jom, follow me. Come to the outside. Yo, sini. Duduk, diam. Stay. Jangan lawak gitu. Stay. Serabutlah aku. Aku keluar ni pulak masuk. Menoam dia dalam ni tak ada benda. Follow me, follow me. Keluar, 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 keluar. Okay, stay sini jap. Sini, sini, sini. Depan sini. Okay, stay, stay, stay sini jap. Okay, makanan ada, minuman pun ada, tempat berok pun ada. Jangan berok ngata, ingat tu. Okay. Wah. Oh. Aku royak dah. Sekmu suruh aku bela 3 ekor. 2 ekor pun penat weh. Bagi dia rumah kucing. Oh, rumah kucing. Kita bagi dia rumah kucing. Okay. Cat. Bukan ni lah. Pets. Kucing, kucing, kucing. Kucing, kucing, kucing. Nak beli saku kucing ke sementara kok? Bagi dia main dalam tu kok. Tapi aku suka dia bebas. Wahai kucing-kucing yang terkurung ni. Tapi sementara, mahal juga sementara pun. Yang mana ni? 400 sementara. Okey lah sementara. Weh, comelnya. Comel warna pink weh. Ya, ya. Ini sesuai yang dek, untuk apa tu. Comel, comel. Teringin pula. Demi kucing baru. Cat 3 baru. Kamu bagi ke ni? Nak cat 3 juga? Nak bagi cat 3 ya? Ya, cat 3, cat 3. Okay, cat 3 ya. Okay, kita bagi dia cat 3. Warna pink. Ni color gini kot. Gini okey kot. Macam gini. Okay, ni okey. Cat 3 eh. Bosonya. Okay, boleh lah. Boleh lah. Bagi dia main atas ni. Demi kucing. Macam mana nak bagi dia main atas tu? How? Bolehkah aku carry dia? Tak boleh. Pergi main, pergi main. Main atas tu. Pergi main tak atas ni? Naik tak? Naik, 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 naik. Oh, dia naik. Dia naik, dia naik, dia naik. Dia jomel weh, dia naik. Pergi main, pergi main. Nah, main situ eh, main situ eh. Main situ, main situ. Jangan ikut, jangan ikut. Main atas ni, main atas ni. Bagi dia, bagi dia. Alright. Okay. Iklan kejap, iklan kejap.
Tak, nak pergi ambil air sekejap. Iklan sekejap, iklan, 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 iklan. Ketua pengawas bertopeng. Sebenarnya saya lah ketua pengawas bertopeng. Mari kita bersama-sama fikirkan siapa yang banyak berjasa di rumah kita, ibu bapa yang membesarkan kita. Kan kan? Tapi di sekolah kita belajar supaya kita jadi pandai. Buatlah kerja sekolah dan ingatlah jasa pada siapa? Cikgu kita. Jumpa lagi. Oh, arigato gozaimasu. Arigato. Kualiti memuaskan. Ah, itu dia. Sedikit sebanyak daripada Hagimaru tadi. Mana dah kucing aku? Ya Allah, orang beli ni bapak punya besar. Nak tidur bawah juga. Aku royak dah kucing aku ni sesemu. Pelik. Jangan au-au situ lah. Mainlah dah tu. Okay, macam mana ni kita nak design ni? Okay, aku cat dalaman dia warna putih dah sesemu. Okay. Pokok tak potong ke rumput kat luar? Macam mana nak potong ni? Mesti kena ada tu kan, mesin rumput tu. Tapi biar dululah. Hak luar ni biar dulu, kita fokus hak bagian dalam tu. Alright. Aku rasa aku nak pecah sikit lah ni. Aku rasa ni makan banyak space lah. Sebab jamban kita tak guna mana pun kan. Jamban tempat berok mandi cukup lah. Kecil sikit. Bismillah. Okay. Kita mengamalkan konsep jamban yang terbuka. Rumah luxury bagi cozy. Okay, boleh boleh. Kita cuba, kita cuba. Wah, pecah dah. Memang lah, Pok Ru kan tak nak mandi. Bukan, bukan aku tak nak mandi. Tapi aku nak pecah dulu. Nak bagi partition balik. Okay. Sebab ni makan banyak space ni. Jamban terbuka. Very terbuka kan. Hey, welcome to the stream. Siapa yang baru masuk? Welcome, welcome. Eh, tak sangka pula saya mewahi game gini. Masalahnya aku pun ralik sekali main ni. Tak boleh berhenti main ni. Padang tu. Welcome to the stream. Welcome, welcome. Siapa nak live, jumpa nanti. Eh, Arif Nazran, welcome to the live stream. Thank you for the super chat, Pok Ro. Salam dari seberang. Oi, thank you so much eh. Daripada negara apa eh? Arab, Arab eh. Ke AED tu apa? Yep. Arab, Arab, Arab. Ya, Arab. Betul lah Arab. Nah. Kristin, thank you. Rejani saya mami. Terima kasih. Welcome, welcome. Kristin, thank you eh, Kristin. Aku harap stream ni boleh teman saya mau buat assignment. Boleh isi masa lapang saya mau. Boleh enjoy. Mesin rumput ada kat DLC tanaman. Oh, maknanya aku kena buat job tu dulu. Ni farming. Ada je. Lawa gitu. Ni boleh letak lagi ni. Lights lah. Bagian lights. Ni tengok ni. Ni boleh letak ni. Kat luar ni. Macam letak sini eh. Try. Oh, jomel weh. Ui, lawa. Letak sekeliling eh. Tak sikit. Ni meja. Tak, tak lah. Oh, baru nampak hidup sikit. Eh, patutnya awak pacak tu. Tapi tak apa lah, sementara. Jadi, jadi, jadi. Okay. Alright, jamban kita nak startkan ni. Jamban aku rasa kecek. Sekejap. Tak payah tutup gear. Tak payah tutup gear wall. Okay. Apa sekejap. Cloudy Star, thank you for the support chat. Terima kasih. Jangan lupa like this stream. Kek-kek aku repost eh stream ni. Untuk stream ni aku repost untuk first episode ni.
Aliston Cat, Aliston Cat, DFM Bacia Camelia. Macam mana ni? Bathroom feature. Tapi sebelum tu kita perlu ni dulu, renovation walls. Eh, ui, apa ni? 1000? Apa ni? Macam besar je. Ui, biar betul. Ui, yo, boleh letak ke? Oh lah, boleh lah weh. Oh, lawa je. Ni kalau letak bahagian luar, lepas tu pecah. Comel ke? Comel ni weh. Tapi kena buat wall barulah kalau nak letak ni. Rumah kecil sangat tingkat luar tu. Tapi kena pecah lah. Kena pecah dinding. Eh, tengok eh. Kena kena letak gini. Aku rasa tak boleh kot. Tak muat. Boleh. Tak comel kalau letak ni. Sebab dia rapat. Dia kena pecah dinding dulu tak ya. Tak muat lah. Rumah kita, office kita ni tak cukup besar. Jadinya okay, tower radiator ni ada dah sini se. Apa kata ni jual? Ni jual. Okay, pasang tu. Oh ni tak boleh. Sebab oh, aku pecah tak ni. Jam, jam. Okay, kejap. Rumah murah mana ada sahaja. Kita kena bersyukur. Add game to wishlist. Betul. Tingkap tu boleh buat luas rumah. Rumah kita tak ada tingkap. Aku baru tahu. Baru perasan. Weh. Sekejap. Window, window, window. Window. Okay. Tingkap nak pakai tingkap benda ni. Tingkap-tingkap yang jenis sliding tau. Sebab ganda comel. Eh, banyak sangat lah tingkap. Pening aku. Biasa orang pakai tikak, tikak gini je kan. Eh, banyaknya tikak. Ayuh pula nak buat pilihan aku ni. Lawanya. Oh, banyak weh pilihan weh. Oh, aku rabung, aku rabung. Tak tahu nak tengok ni. Rabung mata. Tikak yang kecil je pun. Oh, baru kena. Eh, satu dah dua. From floor. Ni besar lah. Tingkap ni besar sangat lah. Tak sinisa. Tingkap besar. Tak. Tingkap besar tak sinisa. 300 mahal lah. Biar lu lah. Okay, sekarang ni macam mana ni aku nak buat ni. Bathroom. Nak pakai hot gunner. Lepas tu. Okey, ni pun ada. Oh, ni tak muat dah letak ni. Uyo. Ada tablet, ada TV. Wish, canggih sangat ni saya mau. Ada headphone siap. Ada pinball. Ui, ada monitor gaming, controller, ada PC. Panah. Aircon tak ada lagi. Sementara, sementara, sementara tak ni lo. Sementara. Tak ni lo. Oh, panas-panas. Buat kerja panas. Peluh ni boh. Hey, bilik mendak ke ni. Dengan kucing aku tak pandai guna benda ni. Tahulah nak ajur ke ni. Ya, main celah tu. Okay. Fitri Risha, thank you. Rejoining Super Set Penyami. Eh, join Super Set Penyami for the first time. Thank you. Welcome to our family. Okay, sekejap. Kita buat wall dulu. Okay, wall dulu. Kita kecil tau. Rasa sekejap. Kecil sangat ke? Kepi tu. Aku rasa boleh kecil ni kot. So ni. Boleh ke? Tak sepelik.
besar gini sikit. Pitu, pitu besar ni lah pitu. Sekejap, sekejap, check pitu sekejap. Tak boleh lagi ni. Sini boleh buat partition lagi. Boleh buat partition sini. Power aku. Mia, thank you Mia. Thank you for the super chat. I borrow. Terima kasih teman buat assignment. Terima kasih juga join live stream. Thank you, thank you. Cepat buat assignment. Buat siap dulu. Sebelum aku habis stream ni. Kipas automatic. Buat jamban loot sini. Cozy eh, cozy eh. Nak buat cozy. Konsep-konsep cozy. Jamban ni tak perlu besar ni. Jamban kena kecil. Boleh ke ambil tarik on ni sikit eh? Setelah pitu. Kita check pitu dulu. Kita check pitu. Aku nak check size pitu. Pitu dalam. Pitu jamban eh. Pitu jamban besar mana pitu jamban? Jamban-jamban gini bathroom. Jamban tertutup. Smolet-smoletnya. Smoletnya warna putih. Tak ambullah putih sangat. Putih hitam. No. Sekejap. Kali gini. Comel kot. Tu letak sini. Besar sangat ni. Wish, kecil sangat ni weh. Enak ni. Tapi maybe boleh, maybe boleh, maybe boleh. Jap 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 jap, aku tahu nak buat kena. Maybe boleh. Even dok tak ada orang dia pernah buat gini tapi kita cuba. Buka-buka. Tempat berok sini. Tempat mandi sini. Sini ada space sikit. Sini boleh. Aku rasa boleh letak TV sini. Tuh. Luaskan dinding rumah tak boleh ke? Aku rasa macam tak boleh lah. Sebab sekarang ni atap ada dah. Kalau dah aku kena buat atap balik. Tak muat tu. Apa tak apa. Kita buat dia. Bukan dia buat kita kan. Kita cuba, kita cuba. Even rasa macam mustahil. Aku pun rasa mustahil sekarang ni. Kenapa pecah ni? Weh, murah dah harga pintu. Sekejap, sekejap, sekejap. Kita buat gini. Di sini sekejap. Ni kita pecah dulu. Pecah dulu ni. Eh, eh. Pecah ni sikit. Kalau letak pintu sini, what happen? Okay, buka gini. Lepas tu pun berok sini, mandi sini. Pasal okay kok. Haa, tak lah dia makan banyak sangat space kan. Tak salah mencuba tak apa. Ni bukan betul-betul. Aku bukan betul-betul interior designer pun. Asal sedap mata memandang. Tertry, tertry, tertry. Let's go, let's go, let's go. Okay. Macam mana aku nak pasang atas ni? How? Macam mana nak pasang? Oh, tu, tu, tu. Ni. Oh, oh, boleh pasang gitu lalu. Okey, okey. Walaupun kecil kena bersyukur betul. Sekejap lagi kita akan ingat rumah ni sekejap lagi. Kita hiah-hiah air. Siap-siap-siap. Lepas tu bila nak pindah. Sekejap lagi kita rindu rumah ni. Saya ingat tak cahaya. Hey, thank you Aunt Shamira. I'm back after mengatasi masalah ketiadaan elektrik. Ha, blackout ke kejap ada. Ya Allah, patutlah type tadi Simor. Ada aku aja. Thank you eh. Welcome to the stream. Welcome back. The build wall is already painted. Yeah. Eh, salah, salah.
Okay. Yeah. Alright. Sambung balik. Buat ni sikit lagi. Aish. Okay. Eh, tapi kena tengok juga tu kan. Saiz apa tu? Saiz tak mandi. Kan tak boleh mandi kita lagi. Selok tak boleh mandi. Bathroom. Ya, kena check sini. Oh, kecil-kecil dia, oh, kecil-kecil. Macam besar belaka ni. Tak hana. Ni boleh ni. Masa boleh ni, saya ni. Kecil je ni. Eh, kecil eh. Bapak dia kecil. Besarnya. Oh, pakai mata aku. Kalau macam tu, letak tu, letak tak mandi ke? Ingatkan nak letak shower, letak besen je pokok. Tu lah, rumah kecil gini patut letak besen je weh. Besar-besar gana. Aduh, saya kecil lagi yuk. Ni besar sangat. I need a little bit more smaller than that. Which one? Bathroom features. Kat bahagian bawah kot. Bath and showers. Oh, letak ni je lah. Tapi bapak mahalnya. Letak ni je. Eh, ni je lah. Tak payah lebih-lebih lah. Letak ni je. Terus okey dah. Cuma sekarang ni nak pasangkan ni. Oh, ni kena beli dia punya tu dulu. Pala dia dulu. Oh, tak nak ni je. Aku rasa okey. Tak ujung ni. Tak pun tak sini boleh. Macam buka-buka eh. Oh, lepas tu mandi sini. Sangat mandi gitu. Itu mak mandi. Mandi sepi nak kena. Okey, boleh. Kau rasa boleh? Tak payah besar-besar lah. Okey, kita decide nak pasang ni lagi tak. Okey, kita buat wall tu. Okay. Eh, gana dia nak buat tu. Nak buat banyak-banyak ni. Bukan ni. Kan boleh buat tiga lalu orang ni. Okay. So jamban besar ni je lah. Kau sok ni. Okay, ni kita tu lalu. Kita tepek lalu. Panel. Panel kan aku pilih tu. Aku tak ingat dah. Mana se eh. Bawah sikit tak. Kala-kala gini se. Ni ke? Ingat? Sama ke? Eh, lain. Oh, anasa. Sekejap. Nak cari yang anasa ni. Tak jumpa ni. Ni ke? Sama tak? Sama eh. Besar sikit uang. Heh. Hati jambang. Kat gear hati jambang. Oh, masuk sini. Berok sini. Mandi sini. Seng. Mandi sini. Okey ni. Okey, sekarang ni kita kena set up ni. Bathroom. Ini accessories. Ni yuk. Interior design. Bathroom features. Weh, lawanya. Kenapa begitu lawar ya? Lawanya. Wah. Oh. Oh lawa eh. Wish. Ringi yang nak letak benda ni. Wah. Wah. Padat sangat ya anak-anak jamban tersebut. Dah nak buat gana. Door of aku kecil. Kena sedar diri lah. Ukur baju di badan sendiri. Bang, tandas terbuka tak perlu dinding. Oish. Malulah pulak segmen ada. Aku terpaksa tutup lah. Okay. So first kali. Eh, kan ni nak pasang benda tu lah. Kejap. Dia kena pasang dia punya pipe tu dulu. Tapi aku dah ingat kat mana. Ni tak? Eh, bukan. Kat mana benda tu lah? Kena set up dulu. Aku dah ingat dah kat mana. Tu saya.
Kan? Kat mana? Sumpah aku dah ingat. Pantry. Benda lagi teruk. Pantry kat benda. Install. Sekejap. Bukan. Tapi tak ada benda tu. Tengok kat purchase. Renovation. Decoration. Farming. Furniture. Ni DLC kan? Ni DLC. Renovation. Ni ya? Walls. Tak ada lah. Mana ni? Gak ada. Garden. Redesign. Futuristic furniture. Literally. Pipe. Light pipe. Yeah, pipe. Bukan benda ni oh. Bukan. Ya, aku dah ingat. Innovation eh. Dekat installation. Dekat installation. Mana installation? Installation kat mana? Installation kat mana? Installation. Sekejap. Aku tengok ya. Kat mana? Accessories. Installation, tools, decoration, electronic equipment, type drain, bawah glass wall, ni, port assembly, ni to, jumpa dah, tak penuh apa tu, tak penuh cara ke tap ni pun, bathtub, urinal plumbing system, suspended toilet plumbing system, toilet plumbing system, shower plumbing system, sink, washer, tower, radiator. Ni ya, toilet satu. Ni penting. Sini ya, tempat berok sini. Tempat berok sini. Sap ni tak. Okay. So kita boleh beli jambang ni. Gila dulu. Tempat shower kita letak dekat bahagian. Weh, shower besar weh. Shower memerlukan very very besar punya space. Tak muat ni. Tak muat. Dia kena petok juga. Kena besar sikit gila. Apalah, kita pecah eh sekejap. Kita ambil sikit space. Bismillah. Ya. Hei. Okay. Buat je, buat je. Yang kecil tak ada. Bukan shower tu. Shower biasa. Oh ya ke? Ada shower biasa. Mana shower biasa? Ni shower plumbing. Mana shower biasa? Sekejap. Ni bathtub. Mana ni? Yang ni ke? First kali atas kali. Mana satu? Ni je. Ni. Cari kat bathroom tadi tu. Installation. Assembly. Freestanding bukan? Bukanlah. Ni ke? Ni bathtub. Ni ke? Ni bathtub weh. Takkan nak pasang bathtub dalam ni. Freestanding. Ni. Takkan saya mau nak pasang benda ni? Nak pasang benda ni?
Ni bathtub ni. Lalu shower. Shower plumbing. Dia sahih dia memang besar ni. Ni sahih dia. Tapi sekarang ni kita nak kepala dia je kan. Tak, sekarang ni kita nak kepala dia je. Kalau terang letak benda ni, bukan juga pasang kepala shower tu je. Sekejap. Kalau gitu, sekejap aku terang gini. Sekarang ni kita nak pasang benda ni kan. Ni kan. Tak boleh pasang masalahnya ni. Sebab ia tak ada kepala dia. Tak boleh pasang. Tak masuk. Dia kena cari dia punya tempat dulu. Kena install dia punya soket dulu. Mandi hujan je lah. Mandi besen. Tu lah pasal. Betul lah tadi tu. Ya Allah. Kena scam. Ya. Tak payah mandi. Tak payah mandi. Betul lah. Betul dah tadi. Aduh. Sekmu yakin. Tak apa. Sekmu membantu. Ni pun salah kau sini. Dia memang tak ada special punya tu kok. Special punya tempat aku. Tak tahu. Kita ni biar lu lah tu. Kita buat ni lu. Buat jambang lu. Tempat berok penting. Mandi tak apa. Mandi rumah jiran. Mandi rumah jiran. Kita buat sini lu. Okay. Sekejap. Toilet. Toilet nak pilih mana. Toilet banyak deh. Logrono. Compact WC. Compact WC kamu. Eno. Mountable toilet ferry. Toilet standard. Uish, banyak jenis ni. Memo toilet 353. Ayuh, kita makamal. Tak ada hujan mandi rumah jiran Ayu. Jiran konfeti. Tak tahulah tu bagi kedok mandi. Beli murah je. Beli standard-standard je. Beli yang gini je. Aku rasa beli yang gini cukup. Yang gini standard. Asal boleh berok. Alhamdulillah. Okay, ni pun makan space banyak dah. Kita punya nak jimat space. Itu semua dah. Okay, ni boleh ni. So ni. Nak jambang transparent. Oh, tak ada pitih lagi. Kita pasang lah biasa dulu. Okay, settle. Ah, boleh dah berok. Alhamdulillah. Nak boleh berok dah. Berok settle. Tempat berok settle. Tempat mandi pulak. Wah. Tempat mandi pulak. Sabar sekejap. Ngecak dulu. Ngecak dulu. Ngecak dinding dulu. Tak comel. Tak nampak comel ni. Okay, sekejap. Aku habis dulu cat ni. Okay. Right, bagi jambang biar lu. Hey, Fitri Risha, thank you for the support chat. Good luck exam dia. Final tu. Good luck. Jawab molek. Semoga dia pemudahkan segala usaha. Amin. Win, welcome to the stream. Oh, macam mana nak membership? Please dibaca. Membership kena tekan button join. Ada pilihan kat situ. Segmo try lah. Yang mana satu segmo nak. Ni kira hidden talent pokro ke ni? Ni bukan hidden talent ni. Ni talent yang perlu dihiddenkan selamanya. Okay, ni cabut lu. Tak luar lu. Rumah lu. Tak boleh letak rumah. Tak sini lah. Okay. Ni bahagian. Ni bahagian sofa tau. Ni bahagian sofa. Bahagian entertainment. Boleh letak sini. Kecil je. Ke nak letak sini bahagian entertainment. Aku rasa sini kita macam buat kan rumah-rumah apartment kan. Rumah-rumah apartment dia compact kan. Jadi sini aku rasa boleh letak bahagian dapur aku. Sini bahagian dapur. Sini atau sini bahagian ruang tamu. Which one? Dekat kipas tu. Yang sorok tu bedroom. Ni bedroom. Oh, okey juga buat bedroom sini. Sini buat bedroom. Sini buat rumah apa tu ruang tamu. Sini buat dapur. Oh. Office tak boleh besar ke? Kecil sangat. Oh, ni first office. First office memang gini.
Tak perlu besar-besar. Kita try design dengan masukkan perabuk dengan ruang kecil gini. Tengok boleh ke tak. Ni memang memang gini dah, default punya tempat. Boleh je beli tempat lain, tapi masalahnya ni first office kita. Kita nak try juga renovate. Kalau tak boleh je patutnya. Macam kau nak beli ni cukup je duit tu. 47 dah. Nak beli yang besar-besar sikit. Oi, kereta api pun ada. A moving house. Biar betul. Rumah bergerak saya mu. Ui, canggih ni. Ui, ni kalau beli ni boleh pergi balik Terengganu tu. Kan? Ui, tengok kan rumah decorated house ada. Oh. Siap belaka, settle. Just masuk, cuci kaki. Okey, lakuh kaki kanan, keluar kaki kaki belakang. Tak tahulah kaki benda. Ui, ni pun lawa weh. 142 mahal sangat. Ui, mau tengok harga rumah. Oh, nak pergi dekat Bulang pun boleh. Siap ada Tesla gitu. Nak buat rumah Bulang pun boleh. Nak buat rumah dekat istana pun boleh. Macam-macam lah. Macam rumah Lokso. Suka pink. Tak, bukan pink ni sebab untuk kucing aku. Oying mana tu? Enduk ni, enduk. Ah, berok dok setarang. Banyak pula tahik dia. Enduk. Okey tak? Okey tak, enduk. Pack lo. Eh, dia tulis benda ni. Not need benda dia. Sekejap. Dia perlukan apa? Dia perlukan water. Ya Allah, buat apa mu tak minum? Tak cukup ke air? Cukup ke air? Ni air? Ya Allah. Sekejap. Dia perlukan air lah. Mu, perlukan apa? No needs. Belagak-belagak ni. Ni topi. Kita bagi topi ni. Topi gini. Office topi. Senang. Ni kan tina lah. Tina topi gini sikit. Dia jangok sikit. Okay. Tapi jangok sikit. Oh, ni siang ke dia ni? Sekejap. Mereka ikut aku. Siang ke dia? Sini. Kunju-kunju. Ambil air jambang. Eh, kejam sangat tu. Nah, minum ni, minum. Tak cukup ke air ni? Tak cukup ke air ni? Minum air ni. Tak mau minum ke? Oh, tu minum. Oh, makan pun. Oh, dia kena bawa dulu. Baru dia makan. Oh, minum. Oh, dia minum je. Oh, dia manja sikit. Kita kena bawa dia. Main dalam rumah. Okay, dia ni. Okay, meh. Kucing jangok. Follow me. Let's go. Jom kucing jangok. Meh lah, mudah ekor teman akulah. Okay, kita nak siap dah lah ni. Payah juga ni. Manja kali. Nak attention. Elok. Makan je dia. Manja benar. Tapi yuk. Masalahnya dia ni jatang. Oh ni Tina. Jatang ni kita kena bagi dia pakai topi ni lah. Pakai topi ni. Ah, mana mata gitu? Lah. Apa mata gitu? Tadi okey je. Ah, okey dah. Dia gentleman sikit. Okey. Comel sikit. Kita pick up dulu. Dengan pick up lu. Lu comelnya dia. Oh, dak pandang ke jatang mu ni yok. Manja. Ha? Pening. Okey, tak boleh. Mu pun sama. Ha? Nasib juga mu. Jangan ikut perangai dia tu. Walaupun mu tina, mu hidup ni kena keras. Ha? Wow. Tak pening bagus. Kucing aku semua tak pening. Flash dalam jambang mana boleh weh. Boleh. Dah. Duduk balik. Pergi makan tu. Isi dengan kipas ni. Sekejap. Flash dalam jambang. Okey. Sekarang ni aku nampak dah. Saya meroyak. Sini letak katil. Sini letak katil. Aku ada download beberapa dekat workshop ni. Tapi tak tahu nak guna kat mana. Ni workshop belaka ni. Boleh ke guna? Sekejap.
Pringles? Boleh awak makan kau sambil-sambil ni. Pringles weh. Ui, BBQ. Li. Kat sini. Ha, makan. Makan Pringles. Why kau tak Pringles? Ha, letaklah. Mana tingkap pak tu? Tingkap tak letak lagi sebab aku tengah fikir nak pakai tingkap benda ni. Kena sekata belaka. Tapi masalah sekarang ni payoh ni. Letak tingkap. Nak letak tingkap dulu. Kalau tingkap dulu. Ni lah. Okay, tingkap kena tingkap yang boleh macam boleh tarik gitu. Dia lah. Tingkap apa ni? Tingkap simple gitu. Tingkap biasa gitu. Tak perlu macam advance sangat lah. Tingkap biasa je. Aku rasa tingkap-tingkap gain ni okey kot. Eh, tingkap-tingkap gain ni tak? 100, 200. Sekejap nak tengok saiz dia. So tak? Dekat gini pun okey aku rasa ni. Besar gini. Aku rasa sedang-sedang lah ni. Eh. Okey tak? Color putih. Frame pun putih. Aku rasa okey ni. Ni. Ni tingkap untuk bilik tidur. Ke besar sangat? Tak ada. Biasa-biasa tak? Expensive. 300. Okey lah. Mahal sangat ke? Cantik eh, cantik eh. Okay, kita cup dulu. Nama dia Andrew Window. Ingat kan semua? Andrew Window. Kita cup dulu waktu. Kita tengok lain pula. Andrew Window. Kamu tengok eh. Wah. Memang ada aku nak pakai ni. Andrew Window. Lepas tu kita ada Roy Window. Kita ada ni Betty Window. Joshua Window. Ni macam mana saiz dia? Bosonya. Eh, ni bukan tikak dah. Ni macam pitu dah ni. Ni pitu rumah ni aku rasa. 100 darat 200. 50 darat 200. Oh, ni sesuai letak sini. Aku rasa. Letak-letak kat kawasan gini. Okay aku. Letak-letak kawasan gini ya. Letak sini ke. Ha, bijak ni. Nanti nak pakai blind ke? Aku rasa dalam bilik maybe pakai blind daripada pakai lasi ke. Mary Window. Andrew Window. Andrew Kevin Window. Oh ni pun okay sebenarnya. Tapi kalau tengok balik ni macam lawak tadi. 300 juga harga dia. Mahal juga. Boleh tahan eh harga-harga dia. 300. Nak ambil 300. Lawa tingkap tadi. Tingkap tadi lah. Tingkap tadi. Jom kita guna tingkap tadi. Apa nama dia tadi? Avalon bukan. Gerada bukan. Ni bukan. Eh, dekat bawah dia. Dekat bahagian bawah tadi. Sarah. Marilla. Ingers. Andrew. Ni eto. Oh, ni kecil sikit. Oh, ni okey ni. Aku rasa ni okey. Kang. Ni okey ke tak dia okey? Okey ni berapa ringgit? Aku rasa murah je. Hari tu aku beli time sales. Murah gila. Berapa ringgit hari tu? Sekejap aku check harga untuk semo. Sebab dia sekali dengan oi, tiba-tiba promo. House. Sekarang tengah promo game ni RM39. RM39. Tapi aku rasa ada dekat Xbox. Game Pass. Game Pass kalau setmu langgan Game Pass aku rasa dapat free je main. Tapi yang tu aku tak sure. Ada dekat Game Pass kalau tak silap aku. Dua-dua okay sebenarnya. Jap-jap. Aku imagine jap. Kalau letak tingkap tinggi ni. Lepas tu bawah nak letak katil kan. Letak katil. Kalau letak tingkap besar ni tak muak pula letak katil. Aku rasa kecil lah. Kena beli kecil. Sekejap ni dua ke ni. Tak sesuai lah besar ni. Aku rasa. Aku rasa kena beli kecil. Sekejap ni. Oh, gain ni pun okey sebenarnya. Tapi tak apalah beli tadi. Oh gini eh. Ni eh. Confirm eh. Confirm eh. Confirm eh ni eh.
Kita beli ni ya, warna putih. Okay, ni apa ni? Gold. Okay, bolehlah gold sikit. Ya, yeah. Bismillah, confirm. Yep. Okay. Eh, tadi rasa comel. Lagi ni je ke boleh buka? Eh, ni scam ni. Oh, bagi udara luar masuk gitu je. Oh, oh, oh. Duduk lalu member. Oh, okay, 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 okay. Member suka, member suka. Member suka, apa lagi? Smile. Kecekak. Oh, dia wahir. Naik lalu. Maknanya kucing aku pun approve. Okay. Kucing aku approve. Maknanya betul pilihan dia ni. Betul, betul, betul. Mu jangan berok pulak tadi. Mu berok siap mu. Okay. So now kita perlukan katil. Katil lah. Eh, berapa kali tekan ni? Tingkap kat German macam tu. Di suicide. Ha. Okay. Kucing aku pun approve. Apa lagi? Kita beli ni. Decoration. Loh. Wih, banyaknya ya Allah. Aku tak tahu nak pilih mana. Accessories. Sekejap aku nak check accessories sekejap. Wih, banyak barangnya. Ya Allah. Buku ada. Katil. Katil. Dekat bahagian ni ada dia. Oh, ni pun ada dia kalau tak silap aku. Sini. Apa ni? Oh, lawa juga. Oh, lawa-lawa juga. Always unique. Ni macam style. Apa ni? Murah je pun. Patutkan ni. Aduh, tak muat lah. Tak sini. Cukup. Oh, tak situ lagi. Macam lawa. Apa lagi, lagi, lagi. Eh, mu pula. Okay, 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 okay. Smile. You're not you go. Aduh, kat bedroom. Sekejap, sekejap. They're not you go gambo, Zezemo. Oh, ni futon nak single bed grey. Kena single bed ni sebab tak muat. Ni, dia kena beli gini. Ha, gini comel ni. Kuasa lah. Tak sini. Tak bahagian ni. Tak muat ke? Besar. Katil ni besar. Tak muat ni. Terlalu besar. Sabar sekejap. Cari yang lain. Kalau ni. Oh, ni jenis gini. Oh, ni macam betul-betul single ni. Tapi okey juga kan. Macam studio. Okey. Macam kat hospital. Kasrina, thank you for the super chat. Terima kasih. Penyetaraban. Nom nom, thank you. Nom nom. Beli toto je. Hai, susah juga nak buat aku tusang ni. Doors, balkoni, pools. Pools pun ada. Aduh, takkan nak letak pools kat luar. Kayak giat tu. Survival, occasional, likes, furniture, bedroom. Ni dia. Kata-kata single. Segar lu. Oh, dia memang saya gitu lah sesemo. Eh, meja office pun kena ada power. Waktu-waktu bahagian ni lagi. Kita check, kita settle bahagian ni dulu. Kita settle bahagian ruang tamu sikit. Lepas tu bahagian apa tu, dapur sikit. Untuk hari ni. Boleh eh? Jom, jom. Kita settle bahagian katil. Katil, katil. Katil. Muka katil lawa belaka lah. Aku tak tahu nak pilih ni ni. Okay. Katil, katil. Oh ni. Oh ni benda ni. Katil single. Katil single. Oh ni macam picuk. Hush. Hush, white-white princess ni.
no no no, tidak sesuai, tidak sesuai. Gue jantan, gue jantan. Enggak bisa ini. Enggak bisa jantan, kita jantan. Enggak bisa, enggak bisa. Jantan, jantan. Sakit badan, tidur situ. Tau-tau terbalik lagi ah. Goling. Bad heaven. Apa ni? Oh, ni macam okey. Tapi corok pula, nampak klasik. Aduh, corok klasik lah. Tengok saiz dia. Lebih kurang je lah ni saiz dia. Jadi aku rasa estimate saiz dia better ambil ni je lah. Ambil gini ni je. Aku rasa lah. Sebab sama-sama besar, ambil ni lah. Ambil gini. Tetap ujung ni. Eh, kucing aku ni. Tepilah, ya Allah. Tepi, tepi, tepi. Tak sini. Tak sini. Okay, relax dulu. Relax dulu. Dah habis gini. Dah habis ke? Ni. Kita pecah dulu. Ni pecah dulu. Oh, ni tak boleh eh. Oh, gitu pula. Sebab apa klien not like? Oh, bukan. Ni sebab office. Ni mana boleh pecah? Kan? Tak boleh pecah ni. Oh, sebab bahagian ni original punya bahagian ni. Oh, memang tak boleh pecah. Kan aku pecah dia. Ish, tak boleh lah. Bahagian ni boleh. Assalamualaikum Pak Ro. Waalaikumsalam. Color dia tak cantik. Aduh. Tak boleh ke color gini? Tapi nampak sepoh pula. Aduh. Ah, susah lah gini. Kecilnya bilik. Cuba. Beliau kan ya. Kalau beliau gini, dia siap custom dah. Dia kita tak boleh ajar dah. Betul tak? Mana putih ke? Ni saya kan ni. Gini okey. Kalau pink ya. Nak single ke nak double gini? Double gini comel kat benarnya. Eh. Saya dia lebih kurang je kalau tak silap aku tengok ni. Tengok. Ha, dia makan dua saiz juga. Dua space juga. Baik double lah. Double je lah. Ambil double lah. Ambil double. Ambil color-color putih sikit eh. Ambil double. Color-color hot matching sikit. Ganti benda gini. Apa je dok? You buat macam sepoh gitu. Tak boleh buat kemas sikit je. Susunan dia. Wall mounted double bed. Oh ni wall mounted. Double baru selesa. Betul. Double lah. Buat double lah. Buat double. Okay. Aku ambil. Aku decide untuk ambil katil warna. Ni pun okay sebenarnya. Macam gini ke? Grey. Comel tak? Tak lah serabut tak? Gini boleh? Gini. Okay. Not pink kok. Aduh, saya mau not pink. Aku white grey. Aduh. Boleh ni, boleh ni, boleh ni. Nanti lah kita buat tema hitam putih sikit. Comel, comel. Boleh, boleh. Cantik lah, ambil ni, ambil ni. Okay, kita letak ni. Sini. 500 ya. Okay, jom kita ambil ni. Alright, so sekarang kita nak buat partition. Macam mana ni? Jambang duk settle-settle gini. Ha! Tempat berok sini. Aduh, lepas tu aku nak buat tempat mandi sini patutnya. Sekejap. Memang kena buat gini lah. Sekejap aku fikir ya. Okay, sekejap eh. Besar sangat. Dia memang saiz ni lah katil. Tak boleh kecil. Dia memang besar. Aku try. Alis sikit.
Mau. Tak boleh alih. Tengok. Dia memang duduk sini. Tak boleh ke belakang dah. Tak boleh rapat saja. Tak apa, kaki aku ajar balik. Okey, katil situ. Sini ruang tamu. Aduh, okey je macam katil hospital. Wah, katil hospital mendanya. Mana ada katil hospital besar gini? Okay, ni biar ada kipas. Tak sini. Sebab kucing-kucing aku ni panah. Tak sini. Okey. Alright. Oh, seronok dia tu. Depan sikit pokok pintu. Depan sikit. Kenapa buat sini pintu lah? Tak boleh tak sini ni. Kalau buat sini pintu. Okey juga buat situ pintu. Oh, kena tak situ pintu aku rasa. Sekejap, mula. Ngejah. Kita katok luar ni. Aku tak tahu ke space dia kena. Katok lu. Sebab aku dok tak boleh nak decide lah. I don't know lah. Eh, tak boleh pula. Kenapa tak boleh? Cuba aku pasang dah ke benda ni. Hai, nanti malam-malam hantu jenguk. Hai, Mung, jangan pelik-pelik saya. Mung, aku letak blind tu lagi. Aku pasang blind tu. Tak apa, don't worry. Blind. Dia maya tu jenguk pula. Aku pasang benda ni lah. Doa aku pasang benda ni. Aku pasang dah. Shot blind. Tak ada, aku nak pasang benda ni. Hatu jenguk pula. Problem juga tu. Aku pasang. Hatu jenguk pula. Ada. Mana ada hatu jenguk lah. Ada. Aku pasang. Settle. Function buat gini. Tak apa. Ya. Yeah. Settle ke cerita. Walaupun nampak kecil tapi sementara. Biarlah. Tu nak ngita ni biar dia fail. Mission fail. Macam. Tiba-tiba ada ni. Bukan ni pun tak boleh. Ikat tu tak comel benarnya. Tapi tak apa. Hari-hari aku ngejar tu. Okay, sementara. Eh. Musakut ke dalam tu? Ya Allah, dia sakut pula apa mu. Nah, ada partition nak wakan dia partition ni. Wah, should I do with partition? Ini partition nampak macam comel lah. Macam grand. Ui, lawanya. Tapi tak kena pula. Eish, pening lah aku. Eh, Ryan. Oh, thank you so much for supporting my channel. Waduh. Oh, jap. Musakut ke, ya Allah. Buat apalah awak muka siang gitu. Aku tak boleh lah. Sini mu. Come on. Tak sini jap. Tak sini jap. Alright. Berok pula member. Macam mana ni? Okay. Sini kena letak tikar se. Letak tikar se sini. Okey. Letak tepi katil baru. Letak tepi katil. Tepi katil mana? Tepi katil. Sekejap. Tingkap. Tikar yang boleh slide. Sliding window. Banyaknya. Not open. Why non? Flick kucing. Ay Allah, flick kucing pula. Nashau, thank you for the super chat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baru hari ini birthday saya. Happy birthday Nashau. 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 Happy birthday nak show. Semoga menjadi anak yang soleha. Okay. Dikurniakan kesihatan yang sihat selalu. InsyaAllah, amin. Dan juga dimurahkan rezeki sokmo. Terima kasih ya join stream. Makan. I am very very
Rambang mata lah aku. Aku tak tahulah nak pilih mana ni. Aduh, rambang mata, ya Allah. Non-openable, non-open window. Ingles window. Ni besar mana ni? Boleh buka ni ke? Sekejap, aku tengok. Kalau gini, kalau gini. Hmm. 300. Tengok ya. Oh, ini macam pintu. Ya Allah, cara buka dia. Tak apalah, letaklah sementara situ. Lagi aku, baru aku boleh imagine. Sini boleh letak TV sini, tapi kena letak wallpaper juga. Wallpaper pun tak boleh nak, nak pasang lagi ni. Lagi aku ngecap balik lagi. Letak TV sini, bicu. Nama TV. Accessories, electronic equipment. Hmm. 4K smart TV 1000. Mana? Ui. Betul-betul Netflix ni weh. Ini bukan Netflix. Oh, Android TV. Ini letak rak tu kan. Rak TV tu comel kot sini. Buat TV. Ush. Tengok, begitu smart. Weh, macam bodoh je nampak. Ush. Ni sebab, sebab ni Ryan. Sebab ni kita buka YouTube. Asyik. Thank you so much for supporting my channel. Buat kedu. Ah, tak smart, tak smart. Ah, dia kena buka YouTube ni. Ada YouTube tu. Ya, ya. Okay, rumah kucing tu macam mana? Rumah kucing tu kemudian lah. Rumah kucing kemudian kita kita kena pasang yang luar punya nanti. Oh, tengok. Oh, akhirnya panda juga dia guna ni. First time dia guna. Aku ambil gambar ya. Okay. Kucing poro nama apa? Kucing aku nama satu, nama ni Endut nama dia. Tengok dia bagi side eye aku. Tak boleh ditegur ni. Oh, ni nama dia Oyengz. Ni dilahirkan di generasi Z. Okay. Wish, payahnya nak iya ni. Wish, I don't know what to do. Cek, cek, cek. Kita cek TV balik. TV, TV. Modern TV. Biasalah ni orang kan hanging the TV. Kena pasang ni. 2000 eh, mahal sangatlah. Wall mounted. Oh, ni ni yang paling murah. Sementara. Boleh lah. Kat sini. Haa. Gitu. Ataupun sini lagi kena buat partition yang EV tu. Kalau kalau tak silap aku, kalau ada lah. Tu pun kalau ada, aku rasa macam tak ada. Nah. Generasi Alpha tak ada ke? Tak ada. Nah. Apa tu? Dia bagi untuk perangai yang ni perangai kamu sebenarnya. Jap. Transparent apa tu? Transparent, transparent. Nothing. Tak ada lah benda tu. Mm-mm, tak ada. Lepas tu aku kena unlock dekat workshop dulu aku rasa. Kalau ada lah. Tak ada ni. Wall. Floor, ceiling. Glass wall. Interior futuristic. Tak ada lah benda tu. Sekejap. Bedroom. Mm-mm, tak ada. Ada rak-rak ni. Rak baju ada. 199. Macam mana dia letak harga ni lah. Hijau kot. Sekejap nak tengok hasil dia. Tengok sikit macam mana. Lawa juga benarnya. Mahal juga. Ada baju puang api aku. Aku jatang weh. Mira Mezlan, thank you for the super chat. Thank you so much. Thank you. Letak rak je as a partition. Okay, boleh, tak ada hal, tak ada hal. Jom. Jap. Ni aku pasang sini, boleh. Sementara, sementara. Tak sini. Aja nak bagi meriah sikit.
Ui, memang betul-betul nampak macam bilik bujang. Ya eh. Urak. Urak. Oh ni, ni letak-letak benda gini je boleh kok. Aku rasa ada, ada rasa benda-benda gini, benda-benda gini jap. Aku check. Dia benda-benda gini. Yang yang boleh buat jadi partition ni. Ni comel. Lagi aku rasa IKEA punya chair pun ada. Ya Allah. Sofa pun ada. Ya Allah, payuhnya nak pilih. Kat mana ni? Hallway unit. Uish. Corridor unit. Tak tahu kan ni sofa. Oyenzi. Esok kerja? Oh, esok kerja. Aku aku cuba habiskan secepat mungkin kejap. Large corner desk. Cak tengah-tengah ni, tengah window shopping ni, window shopping. Kita cuba. Rumah bujang kayangan ke ni? Nak kayangan kan? Ni. Ni ni bukan kayangan ni. Kalau tengok molek ni bukan kayangan lah. Dengan jambangnya begini. Kena mok sendiri. Bukan kayangan ni, kucing pulak jenis degil gini. Hei. Oh, awak muka siang pulak. Boleh nampak dah bayang-bayang tau. Boleh nampak dah. Si macam ni lah perempuan buat pilihan dalam apa jua. Kan dah merasa kami susah pilih nak mana satu. Tapi ni masalahnya perabot. Dia bukan nak pilih baju ke tudung ni. Aish, ini untuk apa keselesaan semua orang. Termasuk dengan kucing ku. Eh, jangan diminum benda ni. Mu buat apa nak minum benda ni? Minuman mu dekat luar tu air mu tu. Minum cak pulak. Masa oh, hilang dah member. Mana? Oh hai. Sama je. Oh sama je. Oh sama je. Oh. Alah, baru nak menang. Aduh, tak boleh menang juga dengan segmu ni. Sama je. Oh, segmu. Yang dah cat tak boleh pecah dinding. Gitu pulak eh. Aduh. Nak pecah dinding ni. So macam mana nak jual? Jual. Aduh, macam mana ni? Memang biar gini lah. Nak jual dinding pun tak boleh. Cleaning. Move object. Tak boleh pecah. Ada yang boleh pecah, ada yang boleh. Shhh, silap ni, silap aku pergi letak benda ni sikit. Dia macam congek sikit. Aduh. Kau tak muat dah dia. Mengalah je lah bang. Itulah, aku rasa kita kena give up lah. Memandangkan aku spend banyak masa dah ni, kita kena buat something juga untuk kita go ke bahagian ni pulak. Interior elektronik. Okay, awak paling penting sekali hak ni ya. Saya mau tak cakap banyak dah. Tak benda ni. Okay. Tak benda ni. Sekejap. Ni. Bapak besar. Refrigerator kita letak ni. Letak ni sah. Oh, kayangan punya peti ais. Okay, siap dah kerja kita hari ni. Saya settle dah kerja kita hari ni. Okay, nampak dah progress dia. Begitu orang kata besar dah. Apa? Dah leh ke? Oh, macam letak TV depan katil. TV depan katil. Aku nak buat gini. Aku nak buat partition. Aku tak jumpa pula partition tu. Dia kena cari suti-suti aku rasa. Dia ada ni. Nusuk ni. Nama dia pelik. Aku dah ingat nama dia kenapa. Ada kat bahagian. Sekejap. Ni kalau boleh buat partition tu comel ni. Aku tak tahu. Glass wall installation. Walls. Aku dekat bahagian ni. Ni wallpaper lah. Lah katil gaib. Katil memang gaib dah. Sekejap. Tengok sini sekejap. Sekejap aku check workshop sekejap eh. Aku check workshop sekejap. Tengok dia ada tak partition tu.
Dia ada jenis gini, vertical partition bar. Menyomek juga tapi color chrome. Jom kita try it. Hello, testing, testing. 1, 2, 3, testing. Saya menghilang sebentar tadi ya. Saya menghilang. Itu tanda-tanda kita kena stop lah tu. Kenapa? Dia lag sekejap tadi. Tapi saya still ada, don't worry. Saya still ada dengan peti air saya ni. Saya still ada. Hilang. Terkejut tiba-tiba hilang. Tak ada, ada je sebenarnya. Bukan dia tak ada tiba-tiba. Refresh, dia kena refresh. Okay, Zaimo, aku rasa aku tahu dah. Okay, apa kata kita challenge, kita buat satu challenge, okay? Kita buat satu challenge, kita buat je, kita pak. Lepas tu, settle untuk hari ni. Tak payah mikir panjang, okay? Kita rasa sesuai, kita masuk je. Jap. Mula. Eh, kucing aku tak mampu berganjak pulak ni. Mula. Jap. Okay. Kita pecah dulu. Hak mana boleh. Okay. On saya. Okay. Saya mau bagi masa. Berapa minit saya mau nak bagi masa aku untuk hiah rumah ni? 30 minit. Cukup. 30 minit. Okay je aku baik. Oh, tadi dia problem. 10 minit. Okay lah, masa panjang sikit. 30 minit. Apa 30 minit lama nak? Lama sangat ke? 40 minit. Okay, kita buat countdown. Sekejap. Countdown. Macam mana nak buat countdown? Aku dah ingat. Tengok. Tutorial buat countdown dekat OBS ni. Eh, payahlah. Tak apa. Set mu kira sendiri lah. Set timer masing-masing. Countdown. Okay, sekejap. Clock. Okay. Clock alarm. Okay, 30 minit eh. 30 minit dari sekarang eh. Boleh. 30 minit eh. Okay, sampai pukul 2. Okay, jom. Let's go. Okay, kucing aku kena duduk luar. Eh, dah start lagi. Relax dulu. Tak start eh. Okay. Duduk luar lu kucing aku ni. Duduk luar lu. Duduk luar. Pet. Pick up. Ya Allah. Eh, apa pula kucing aku ni? Payah basa pula eh. Mu tengok aku bak. Sekejap. Kucing aku pelik. Follow me. Let's go. Dia tak mahu ikut aku. Ya Allah. Sabar dulu lah. Kucing aku buat hal ni. Apa ni? Mu depress ke? Move. Boleh. Lagi member. Jangan masuk. Ya Allah. Ya. Dia comel tapi kerah kepala sikit. Tak tahu lah sebab apa ni. Dia comel. Duduk jauh sikit eh. Duduk sini jap. Main sini jap. Gagi nak mari, marilah. Orang nak buat kerja ni. Apa sekejap. Alright. Jom. 30 minit dah sekarang. Jom. Let's go. Ni tak boleh pecah. Oh, boleh ya. Pecah. Ada tak boleh? Pecah ada tak boleh? Aku tak faham apa. Pecah dulu. Oh, ni tak boleh. Apa ni tak boleh? Takpelah, buat je lah. Buat mana boleh tu. Tengok poro sambil buat idea untuk final. Manalah tahu kot-kot dapat inspiration. Interior design. Jangan lagi tu. Aku baru rambang ni. Ni tak boleh. Tak boleh pecah. Apa awak ni? Oh ni beratu ke benda tiang ni? Takpelah. Sementara. Mm-hmm.
Kalau kalah salah kabut ke? Apa kalah apa tu? Jangan lah, tak kalah punya. Aku confirm. Oh, kali hijau, patah hijau sikit. Nampu, capu bau. Kalau putih. Baru tukar job ke apa ni? 30 minit pun tak siap lagi ni. Mu jangan. Mu jangan. Memang tak siap ni. Siapa jap? Salah ni. Aku serabut lah tiang ni. Apalah aku tak boleh katok ni. Orang lain boleh katok. Kenapa alasan mu ni? Kenapa aku tak boleh katok mu ni? Apa ni? Hah? Apa kerah sangat ni? Apa lah? Ya. Abaikan benda tu. Okay. Meja. Sofa lu, sofa. Tak cukup. Pilih colour pun lama. Itulah pasal. Eh, geram lah aku. Sekejap. Sofa. Aduh, sofa pulak. Banyaknya. Banyak jenis. Sekejap. Biar aku fikir. Oh, eh, banyak jenis. Pilu. Mari mana corok tu dia? Pilih mana? What? Lines. Lines. Besarnya. Geramnya aku buat apa bas. Hey, besarnya sofa. Tak boleh kecil sikit. Aduh, aku ambil paling kecil dah. Bapak besar. Ni saya berapa ni? 1000. Aduh, apa besar-besar nak sofa saya benda eh? Ha? Saya dua gini. Aduh, kena beli awak dua. Dua ni besar kena. Oh, nak cari awak gini je weh. Besar ni je. Sedih yang hidup. Bapak besar. Oh, gini okey lah. Besar-besar ni. Kena cari yok dua. Tak boleh cari yok besar-besar ni. Space tak banyak. Alah, kucing aku nangis pulak. Siapa ajak kucing? Apa kepelik ni sofa ni? Saya muak. Mana ni saya pilih sofa pun lambat eh? Beanbag. Nak buat beanbag. Beanbag eh? Beanbag. Tak ada pulak beanbag. Ambil keluar beg lain. Sofa fudge. Oh, ini tadi. Sofa. Sofa. Ayah. Bimbek tak ada bimbek. Mai mana bimbek? Bimbek nama apa dia bimbek? Tulis bimbek pun tak ada. Puff bag.
Pouch bag. Bukan bean bag. Pouch. Pouch ke? Bag. Pouch bag. Oh, tak ada sini. Ke bahagian ni? Bag. Pouch bag. Huh. Off. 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 Ah, ni ni ni. Ada. Light stuff. Kali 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 kali. Okay, okay, okay. Aku give up. Aku give up. Aku rasa tadi kita pasang ni kecil je. Tapi bila pasang sini babok. Eh, apa tiba-tiba besar pula eh? Betul lah, kawasan ni kecil, bukan masalah. Oh ni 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 ni. Betul ni. Ah ni baru betul ni ni ni. Kecil. Kabinet, kabinet, kabinet. Jap. Dua lah kalau kecil. Masa je. Umur bujang, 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 bujang. Bujang, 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 bujang. Aduh, mana pulak gerak tu. TV. Sama bila pakak gini. Tak modern langsung. Meow. Ni apa benda ni? Ni zaman tu canggih sangat. Oh ni okey. Ni okey ni. Dah berkali gini pula eh. Tadi okey. Cepat, ni cepat, ni cepat. Ada masa ni. TV, TV. TV murah, TV murah. TV, TV hang TV ni. Wall mounted TV. Wall mounted TV ni. Pasang lalu TV. Okey, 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 okey. Nak okey. 10 minit lagi. Eh, biar betul. Item ni bukan item ke ni? Tak boleh jual pulak tiket ni. Eh? Ya Allah, tak boleh jual pulak tiket ni. Buat apa ni? Bapak uduh. Batu jap. Aduh dah banyak pulak. Ni kala gini. Ni apa ni? Leh lah. Macam jara pun. Macam macam jara pun. Tingkat tu pecah guna tukul. Ada, ada, ada. Boleh. Tak boleh. Meow. Follow me. No. Yeah. Oh. Wow. Serabut lah. Aku nak boleh jual pula. Kata introvert.
expectation. Reality. Ha, waktu tu macam mana ni nak jual ni? Macam mana ni? Sekejap. Aku tak boleh jual lah tiket aku ni. Buat apa weh? Tolonglah weh. Kena ni. Macam dalam jaga. Teruk sangat lah. Teruk lah ni. Yang partition lagi. Partition lain. Partition benda ke ni? Ini okey juga ni. Tengok sini. Ni okey sikit dah tadi. Letak sini. Okey okey. Ni buku. Buk. Book chef tak mau book chef nak buku. Arrangement of book. Arrangement apa? Okey. Tak. Okey. Apa ni? Okey. Variation. Banyak baca buku tu. Tandah ada lah ni. Tandah freely tu. Kipah. Fence. Oh, kipah ceiling, kipah ceiling. Ceiling fan. Buka ceiling. Okay. Oh, dok musing pulak. Hai, belok. Okay. Gua sengit sikit. Ke. Tandas tumpang rumah jiran je. Betul. Tandas kita tumpang rumah jiran. Rumah jiran kita banyak depan-depan ni. Kita tumpang je jambang set je lagi. Okay. Tak jadi gini. Tak boleh jadi gini. Ish. Tak boleh. Nak pergi mana? Aku rasa okey dah untuk hari ni. Tempat berok pun open gini. Kan? Oh, okey lah ni. Lebih dah okey dah ni. 7 minit. Ada 7 minit. Terperhabis. Ada 7 minit. Major Gaming. Kita nak stream. Tak penting. Perabot lain tak penting. Table. Gaming. Oi, orang ni je ada. Table. Table. Aung ni aung. Table. Ada 7 minit gini. Dah banyak ni. Ya Allah. Table pun tak. Aku rasa ada tadi. Dekat ni. Mesti ada sini. Gaming punya tadi. Hilang pula. Meja gaming lagi penting dari jamban. Jamban tak penting. Jamban rumah jirang apa? Jamban rumah jirang. Furniture. Ish, macam mana? Ada. Aku decide nak benda. Ada. Okay. You say that. Ni okay. Lagi. Nampak betapa canggihnya aku punya idea. CCTV very penting ya. CCTV penting. Sini. Rumah. Tung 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 tung. Perhatian kepada penumpang yang ingin ke stesen.
K-L-I-A. K-L-I-A. Sampah lalu tadi. Eh, mana meja streamernya? Meja streamer aku nak jumpa ni masalahnya. Bukankah kita pasang dah ke sebelum ni? Decoration, furniture. Kau sebahagian ni. Bahagian office. This one. Oh ni. Inilah dia. Monitor. Nampak aku ada. Meja ni. Bahaya lah ni pun. Tak sini, tak sini. Okay. Meja gaming. Kursi gaming. Kursi gaming stay. Kursi gaming. Okay, kursi. Okay. Cun. PC se. PC. Ini PC penting. Se. Okay. Monitor se. Okay, monitor canggih. Screen monitor. Settle. Okay. Jadi okay apa? Ha, boleh main house flipper. Gila pula. Selesa. Ni meja orang kata kerusi gaming yang paling-paling futuristic. Okay. Dia ada ni bata-bata uruk. Ni bata-bata mau. Nak bata benda lagi. Kucing. Terah kucing. Tengok dia excited. Tengok kucing aku. Tengok. Dia nak tengah tu. Aku royak dah. Kamu tengok. Kucing aku approve. Kalau oyeng approve, maknanya betul lah tu. Jadi. Okay. Alright. So sampai di sini saja. Berapa rating saya semua? Berapa rating office aku untuk hari ni? Sangat-sangat canggih. Okay. Futuristic. Sini boleh stream. Keyboard tak ada ke? Oh, keyboard. Berapa minit yang tinggal? Keyboard. Keyboard. Ya. Keyboard tak ada keyboard. Keyboard pula tak ada. Keyboard. Oh, ni keyboard benda gini. Boleh lah. Sang. Keyboard ke cutting board ni? Mouse. Ini. Mouse. Top mouse ini. Eh, apa top bawah? Mouse kat atas. Mouse ini se. Dari mouse tu kita masuk mouse lain. Mouse ini se. Okay, sini se. Okay, settle masalah. Okay. Lawa sesama. Tak boleh imagine aku. Lawa, ya Allah. Okay. Alright. So inilah dia hasil rumah aku untuk hari ni. Okay. Berapa? 8.8. Uish, gila asal semok. 3.10. Apa ni 3.10 bagi rating sikit sangat ni? Mudah tengok ke aku iah rumah orang dia lawa. 4.5. 5.5. Okay. Don't worry asal semok. Okay. Sekali lagi, second episode aku stream, rumah ni akan bertukar 100% asal semok. Betapa lawanya kaki. Aku akan buat. Okay, buat masa sekarang. Mereka tengok. Dia pandang sinis aku. Kucing aku ni. Aku gerang. Aku tengok lagi. Mu tengok aku gitu. Tak pasal-pasal mu jadi anak akak tu lagi. Gueng siapa entah nama dia. Satu minit. Ni pun tak berhapis lah betul. 110 sebab kreatif. 4.5 sebab pintu dekat sangat. Pintu dekat sangat mana ada lah. Senang. Stage yang berikutnya. Aimi, thank you for the super chat. Rumah paling cantik saya pernah nampak. Pokok 10/10. Alhamdulillah. Dapat rating yang positif daripada segmu semua. Okay, nanti aku akan adjust ya rumah ni nanti. Okay, next time aku akan tunjukkan hasil dia sesemu. Okay, bahagian-bahagian sini ni aku rasa kita boleh unlock mesin rupuk dulu. Nampak macam tebal sangat rupuk ni. Lepas tu kita boleh pasang kolam belakang ni. Kau boleh pasang kolam lalu kan? Duit ada.
Kolam. Pool. Kolam lalu. Oh, kolam ada bawah. Pasal kolam lalu lah. Cakap banyak dah guna saya semua. Pasal kolam. Pasal kolam lalu. 1,000. Apa basibiti? Allahu akbar. Allah. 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 Allah kena gali sendiri. Allah. Allah kena gali sendiri. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Gali sendiri. Ya Allah. Oh, the hole is now dark. Lepas tu. Lepas tu. Oh. Okay. Okay. Tak tahu. Lepas tu. Eh, tepilah kucing. Ya Allah, kucing. Okay. Ah, very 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 nice. Okay. Okay, aku siram dah. InsyaAllah esok tumbuhlah kolam tu. Okay. Apa kolam aku di sini? Apa kolam aku di sini? Ya Allah. Ni apa? Apa kolam aku di sini? Oh, ni apa betul? Ni apa betul? Oh. Yeah. Yeah. Glug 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 glug. Eh, lemah mu lagi. Glug glug glug. Tak boleh naik. Tak boleh naik. Ya. So, ini dia game kita dari ni. Thank you semua kerana support perniagaan saya sebagai interior designer untuk hari ni. Tumbuh kat belakang rumah betul. Aku tak tahu apa mic aku bunyi pelik ni, tapi tak apa. Harap benda tu tak mengganggu. Penat le buat rumah je pun. Itulah penat weh hari ni. Penat dari game horror lagi aku rasa. Sekarang dah 3 jam dah kita live. Jadi yeah. Lumut lah kolam tu. Eh, mana ada. Mana ada lumut. Aku jaga ni, rapi ni aku jaga ni. Esok aku letak obat gegak esok. InsyaAllah lah. Tak berlumut esok. Okay. Eh, jangan ikut. Dah. Alright. Okay, nanti aku custom balik rumah aku ni. Eh, dia safe tak dia? Aduh. Dah lah, dah boleh katok dah dinding tu. Okay. Has it don't safe? Okay. Alright. Okay. Begitulah dia kisah satu hari di House Flipper. Eh, kalau saya mau nak tahu kan, House Flipper, dia keluarkan House Flipper tu, tapi aku main yang lama punya. Mana aku tahu ada House Flipper tu. Tapi nak main House Flipper tu, kenalah pandai House Flipper 1 dulu kan. Takpe. Hak ni nantilah nanti. Hak ni rumah pun tak siap lagi. At least rumah kena siap dulu. Masuk sini ada je kelimomo. Eh, memang aku nak share. Kita suka share. Okay. Alright. Rumah ni at least kena besar lah. Kena besar dari biasa lah. Betul lah. Yang first ni pun dah cantik betul. Dah cantik dah yang first ni. Tapi mesti ada yang lagi cantik lah. Kalau yang second tu mesti lagi cantik dia punya design rumah semua benda tu. Tak apa, kita cuba nanti ya. Okay. So aku harap stream malam ni dapat sedikit sebanyak menghiburkan segmen semua. And insyaAllah kita jumpa nanti on the next stream. Nak letak barang besar, rumah besar agak betul. Masalahnya nak letak barang hot biasa pun rasa besar bila rumah kecil gitu. Tak cukup tak muat. House Flipper mobile tersangatlah stress. Ada mobile ke? Ada ke House Flipper Mobile? Ya, aku cari House Flipper Mobile. Serius lah? Oh lah. Ada tapi lain benar. Sekejap. Sekejap eh. Aduh, aku dah download tu BlueStack. Kau dah boleh cari. Aduh. Betul lah.
Aku rasa kan Sekmu kena download lah game ni. And nanti untuk House Flipper punya mobile lah, nanti buat satu channel dekat ni, dekat Discord aku tu. Lepas tu dekat situ Sekmu boleh letak design-design Sekmu. Bijak kok, buat gitu. Design-design rumah Sekmu. Ha, so boleh lah Sekmu terinspirasi daripada orang lain. Lepas tu Sekmu hiah dekat bilik Sekmu tu. Ya. Buat gitu. Bijak itu. Ha. Jap, tapi aku nak tengok dulu game tu kena House Flipper Mobile. Uish. Sama-sama kita menaikkan game-game gini sesama. House Flipper. Oh. Hak ni kalau mobile gok. Dia bukan developer sama kan? Developer lain kan? Ke sama? Oh, ni pakai energy aku rasa ni. Betul. Dia pakai energy kan? Nah, aku rasa pakai energy ni. Heish. So, bertabahlah Sekmu ya. Siapa-siapa hok nak main game ni dalam telefon tu, bertabahlah ya. Taklah eh. Tak. Apa-apa nampak macam energy. Nampak bar-bar dia banyak sangat atas dia. Ke dia lain sikit. Dia tak banyak content lah. Dia tak banyak macam perabot-perabot tak banyak lah. Kalau hot PC ni dia boleh download dari workshop. Free je. Ha. Tengok. Uish. Crucive mind dah malam. Okay lah. So sampai di sini saja kita punya stream malam ni. Thank you semua moderator. Thank you juga kepada penyu-penyu sekalian sebab behave. Thank you juga kepada siapa yang share rezeki malam ni. Super chat. Terima kasih banyak-banyak. Semoga anda dimurahkan rezeki. Dan thank you kepada anak-anak penyu yang baru join membership tu. 56 orang. Jangan lupa join Discord server. Dan juga jangan lupa follow update live stream dekat YouTube community, Discord dan juga IG story aku. So follow belah ketiga-tiga tu. InsyaAllah saya mudah terlepas stream aku. Okay. Jadi bye-bye semua. Selamat malam. Aku nak end kat sini boleh? Bye-bye ya. Selamat malam ya. Jumpa lagi ya. Ni sekarang pukul berapa? Sekarang pukul 2 dah. Jomlah tidur. Jomlah. Mata lebam. Nanti aku hias balik rumah tu. Nanti aku tunjuk hasil dia dekat Discord. And aku akan tengok dulu Sekmu bagi rating berapa. Dengan apa ni, aku susun-susun perabot lagi. Sekmu bagi rating berapa. Lepas tu aku reveal dekat stream. Setuju? Okay. Tapi jangan ingat aku ni akan lupa dengan game horror. Weekend ni kita main game horror. Alright. Boleh ya? Okay. Nanti aku akan buat satu itulah channel tu. Channel baru tu. Buat kategori baru dekat Discord. Untuk kita share kita punya inilah interior dalam House Flipper ni. Okay, bye-bye semua. Selamat malam. Ending stream in 5, 4, 3, 2, 1. Bye-bye. Selamat malam. Tidur molek. Good night. Yep. Salah. Okay, good night semua. Selamat malam. Bye-bye. Ending stream. Shah.